Assalamualaikum dan salam sejahtera diucapkan kepada semua yang hadir pada malam ni. Pada malam ini, apa hasrat saya adalah cikgu nak awak, cikgu nak tunjuk macam mana daripada soalan itu dalam bentuk problem kita nak tukarkan kepada ayat matematik and macam mana kita nak start. Itu cikgu punya target untuk malam ini. Okay? Jadi macam hal-hal basic tu, mungkin yang tu awak kena tengok balik lah. Webinar topical. Okay. Jadi kita mulakan. Kenapa hot? Dengar pun dah hot, dah panas dah ni kan malam ni. Sebab nak dalam top, dalam subjek at maths. Lepas tu hot question pula tu. Jadi berpeluh-peluh lah juga kan. Okay. So ada yang kata kenapalah zaman kami ni kena kebat ni. Kenapa bukan dulu kan. Tapi sebenarnya untuk pengetahuan awak, kenapa kebat ni muncul? Sebab dia selaras dengan anjakan keempat Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025. So tujuan dia untuk lahirkan murid yang berfikiran aras tinggi dan berdaya saing di peringkat global. Dan jadi usaha membudayakan kebahiran berfikir aras tinggi di kalangan guru dan murid diberi penekanan khususnya dalam proses PNP. Okay, jadi sebenarnya kebat ni dia bukannya baru mula. Dah lama dah. Dia dulu dikenali sebagai kemahiran berfikir kritis dan kreatif, KBKK, yang dilaksanakan bermula tahun 1994. Jadi dah lama, awak pun tak lahir lagi. 1994 ni cikgu form 3. Jadi cikgu pun hasil KBKK ni. Hasil orang kata pioneer lah kebat ni. Okay, kemudian 2010 KBKK diperluaskan dengan perkenalkan elemen merentas kurikulum, kreativiti dan inovasi. Dan seterusnya dimantapkan dengan pengenalan kebat dalam PPPM tu lah. Okay. Sebelum kita tengok soalan, kita tengok dulu apa benda kebat-kebat. Sebut kebat-kebat ni kan. Sebut pandai kebat kan. Tapi tak tahu apa menatang lah kebat ni. Okay. Satu, so kebat adalah kemahiran berfikir aras tinggi. Iaitu satu keupayaan berfikir untuk mengaplikasikan pengetahuan, kemahiran dan nilai dalam membuat penakulan dan refleksi bagi menyelesaikan masalah. Mengaplikasikan pengetahuan, menyelesaikan masalah, membuat keputusan. So itu antara elemen kebat lah. Okay, jadi yang ni pun Cikgu Erwan ada kongsi hari tu. Okay, dalam taksonomi Bloom ni, okay, kita ada daripada bawah mengingat. Lepas tu memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta. Jadi kebat ni, ni empat aras ni. Okay. Bukan semuanya kebat kan. Kebat ni pun ada juga kemahiran berfikir aras rendah. Bukannya 100% soalan awak nanti ada kebat. 100% soalan kebat. Ada juga soalan yang aras rendah. Okay. So apa beza antara kebat dan kebat? Kebat ni kemahiran berfikir aras rendah. Kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Jadi kalau kebat ni dia tidak perlu murid berfikir aras tinggi. Operasi yang perlu digunakan adalah jelas. Maksudnya soalan-soalan direct lah. You tengok, you dah tahu macam mana nak buat. You dah boleh bayangkan jawapannya. Apa ending dia semua dah nampak. Okay, tapi kalau kebat, dia perlukan tahap berfikir tu aras tinggi. Tak semestinya jalan kerja tu susah tak. Tapi nak berfikir, nak keluarkan jalan kerja tu. Okay, kemudian meningkatkan kemahiran menakul iaitu reasoning. Kenapa? Kenapa? Yang tu. Okey, jawapan dan prosedur yang perlu lakukan tidak serta-merta jelas. Maksudnya bila kita baca soalan, kita tak tahu lagi soalan ni nak pergi ke mana, topik apa. Kaedah mana. Kadang-kadang tak tahu lagi sampai kita dah tulis dalam kerja dia baru tiba-tiba idea tu keluar. Okey, cikgu ni orang Penang jadi mungkin ada bahasa Penang, kalau tak faham tanya dekat moderator. Okey. Kemudian dia galakkan lebih daripada satu cara penyelesaian dan strategi. Kadang-kadang mungkin lebih daripada satu jawapan. Tak mustahil. Okay. Kemudian berupaya membentuk murid yang kreatif, inovatif and then perlukan masa yang cukup dan galakkan perbincangan dan kumpulan. Tapi dalam exam tak boleh lah kau nak bincang dalam kumpulan pula kan. Tapi buat latihan, digalakkan. Kenapa jawapan kau macam ni? Kenapa jalan kerja kau macam ni? Kenapa jalan kerja aku macam tu? Tapi dapat juga jawapan yang sama. So benda-benda macam ni lah yang akan melatih awak untuk berfikir lebih lah. Okay. So pelaksanaan soalan kebat. So sebenarnya dia dah mula daripada tahun 2013 dalam soalan UPSR dan juga SPM. Tapi sekarang tak ada dalam UPSR.
Okay, so jadi 2013 ada 10%. 2014 20%, 2015 30% dan 2016 50%. Jadi kita jangkakan untuk tahun awak ni 50% lah. Jadi bila 50% itu kebat, kebat ni termasuk sekali dengan soalan-soalan non rutin. Maksudnya soalan-soalan tu tak pernah tengok. Tak pernah ada dalam buku. Tiba-tiba dia tanya macam tu. Jangan risau, asalkan awak ada konsep, awak faham apa yang awak belajar, apa yang ditanya semua insyaAllah awak boleh jawab. Masalah sekarang, pelajar sekarang adalah dia tak nak faham konsep, dia nak shortcut. Okay, dia nak yang apa, yang cepat. Cepat dan ni jadi dia tak mau apa ni, dia tak mau bersusah payah berfikir. Itu masalah dia. Okay, so item kebat ni dia ada 5 ciri. Okay, satu, dia ada stimulus. Okay, stimulus yang mana stimulus ni dia boleh jadi gambar, dia boleh jadi rajah, dia boleh jadi graf, boleh juga jadi penceritaan. Okay, kemudian dia libatkan aras, pelbagai tahap aras pemikiran. Kemudian dia adalah konteks bukan lazim. Maksudnya tak pernah tengok. Soalan ni macam tak pernah tengok lah, tak pernah jumpa, cikgu tak pernah tunjuk dalam kelas. Dan dia libatkan situasi kehidupan harian. Okay, dan juga item itu tidak berulang. Maksudnya kalau dah tahun tu ditanya macam tu, mungkin tahun next year tu dia tak tanya dah lah. Macam tu pasien lain lah pula. Sebab dia punya ciri dia tidak akan berulang. So itu adalah ciri-ciri item kebat. Okay, so itu sedikit introduction. Jadi sekarang ni kita nak pergi tengok example. Okay, tapi cikgu tak nak mula lagi dengan soalan problem solving. Cikgu nak mula dengan soalan non-routine. Soalan untuk warming up. Okay, jadi cikgu, kepada yang hadir ni, cikgu minta lah sebelum saya nak pergi kepada soalan ni, minta tolong panggil kawan-kawan yang belum masuk, okay, rakan sekelas, rakan homeroom, rakan smart tab untuk join webinar kita yang terakhir ni, malam ni yang terakhir. Lepas ni tak ada dah. So dah, apa ni, kita dah sediakan ke awak. Jadi harap panggillah kawan-kawan untuk join ramai-ramai. Biar penuh attendees malam ni. Okay. So kita mula dengan example yang pertama. Okay, diagram one shows the graph of a quadratic function. Yang ni bukan soalan kebat lah, tapi soalan dan rutin. Soalan yang apa, lain. Tak pernah keluar lah macam ni. Macam tu lah. Okay, ni semua soalan-soalan SPM lah cikgu ambil. Okay, diagram one shows the graph of a quadratic function fx equals to p over x to prof n plus qx plus r such that p, q, r and u are constants. Okay. Kemudian dia tanya state the value of n. Okay, so sekarang ni tiba-tiba pula apa benda pun tak bagi, tiba-tiba tanya the value of n. Jadi dia berbalik pada konsep lah. Kita tengok bentuk graf. Bentuk graf apa? Graf kuadratik. Setahu awak kalau graf kuadratik, power ni mestilah kuasa 2. Betul tak? Sebab dia rupa dia bentuk graf kuadratik yang minimum. Jadi P ni mesti positif. So you bercakap dengan diri you. Bercakap dengan diri. Jangan cakap pokok lah, nanti kawan sebelah dengar pula, kan tak pasal pula, kena marah dengan pengawas kan. Cakap dengan diri you sendiri. Bermonolog dengan diri sendiri. Jadi kita tahu bahawa x prof n ni mesti x squared. Sebab apa? Sebab grafnya kuadratik. Kuadratik memang x squared. Okay, jadi kita tahulah negatif n tu adalah 2, maka kita dapatlah n is negative 2. Jadi kalau awak tengok kat sini, soalan ditanya ada 3, markah pun 3. Jadi maksudnya, tengok jawapan saja. Maksudnya tak adalah jalan kerja tu pun muka-muka surat kan. Tengok saja dah tahu jawapannya n negative 2. Okay, next question. If fx is equals to 0, okay, and the product of root is r, state the value of q and p. Okay, so bila dia kata fx is equals to 0 and the product of root is r, okay, yang awak tahu adalah product of roots. Ni kita tengok dekat sini. Kita tengok dekat sini kan. So jadi q over p. Negative q over p. So dia. Okay, jadi kat sini apa, bila tengok dekat graf, apa yang awak faham tentang roots? Yang mana roots? So bukan sekadar cari sor, for macam biasa, tapi kena faham. Sor tu apa? Roots tu apa? Ni duk sebut je kat mulut roots, roots, roots kan? Roots apa, apa dia tak tahu. So sebab tu cikgu kata belajar kena bagi faham. Konsep tu kena ada. Cikgu memang akan ulang ayat ni sampai 38 kali lah. Okay, memang kena bagi faham. Okay, jadi inilah roots. Sebab apa, bila dia kata, kenapa yang tu roots? Sebab bila fx equals to 0.
this will be the solution. Jadi maksudnya yang ni roots. Jadi sum of roots maksudnya U plus negative U. Jadi U nak dapatkan nilai Q. So of course lah Q U akan dapat 0. Okay. Seterusnya untuk dapatkan nilai P. Okay. Disebabkan kat sini dia kata product of root is R. Okay. Product of root is R. Okay. Jadi maka nilai P kita logiknya mesti 1. Sebab kalau dia bukan 1, nilai product of roots kita akan jadi R over P. Jadi bila dia kata R, so mestilah P tu 1. Okay, so yang ni balik kepada kefahaman. Ni basic je, ni bukan soalan kebat lagi. Dia tak ada elemen kebat tu ke semua, tapi dia ada satu elemen iaitu non-routine. Non-routine, iaitu benda ni tak biasa tengok, tak ada dalam buku. Cikgu rasa cikgu tak pernah tengok lagi lah. Okay, tapi lepas ni dah jadi rutin lah. Sebab apa? Sebab dah biasa tengok. Okay. Okay, seterusnya. Okay, kita tengok example yang kedua. Okay, ha, ni. Simple je soalannya kan. Ha, sebab tu, kalau dululah soalan past years kan, paper one tu, ada orang pernah cakap sampai kata apa, calculator tu boleh campak je bila jawab soalan paper one. Sebab apa? Sebab dia lebih interesting concept. You tak tekan sangat pun calculator tu. Waktu dululah, format lama. Tapi cik, walaupun format baru ni bertukar, tapi cikgu rasa soalan dia lebih kurang saja. Cuma panjang pendek soalan tu je. Okay, jadi pokok pangkalnya konsep. Okay, so the following information is regarding a law of indices. Okay, jadi kita ada A prof Q, power of A. Jadi faham ke tak maksud ini? Ha, apa yang awak faham tentang A prof Q? Apa yang awak faham benda ni power lagi A? Apa yang awak faham? Maksudnya kalau cikgu tulis A squared, apa yang awak faham dengan A squared? Awak tahu it's A times A. Kalau cikgu tulis A to power of A, maksudnya awak tahulah it's A times A times A sampai 8 kali. So apa nilai P? P 8 lah. Nampak? Dua matah je, tanya dua. Jadi kalau ikutkan dalam AppMath, satu matah 1.5 minit. Okay, jadi yang ni perlu ke sampai 1.5 minit? Tak ada hanya lah berapa saat dia. Kan? P equals to A. Kemudian kita tengok pula nilai Q. Q ni merujuk apa? Power kepada A. Sekarang A ni square root. Jadi power dia apa? Setengah. Nampak? Bersin kena jawapan tau. Kan? Tak payah nak buat jalan kerja pecah kepala kan? Tengok. Senang saja. Tapi kalau tak faham benda ni apa, itu yang duk garu kepala. Yang tu yang duk kata AppMath susah, AppMath susah. Berzikir kat mulut tu. AppMath susah, AppMath susah kan? Sedangkan duk buat susah. Beza tau susah dengan buat susah ni. Okay. Cikgu kan tak rajak seminggu dia lepas geram mana kan. Okay. Example 3. Okay, kita tengok pula. Okay, diagram 2 shows the graph of y equals to n. So, awak tengok ah. Soalan semua main mana ada nombor? Ada nombor? Tak ada. M, N, K. Nombor ni kat sini lah diagram 2. Kan? Tu tiba K. Tiba-tiba tanya pula M in terms of N. Tak mengamuk kan student kan? Oh susah. Tak sabar, relax dulu kan? Kita tengok dulu satu-satu. Tengok bentuk graf ni, bentuk graf apa? Okay, ni bentuk graf sin. Kalau bentuk graf pun tak tahu, susahlah cikgu nak cakap kan? Bentuk graf kena tahu dulu ni sin cos pun duk bertukar ni. Okay, so bentuk graf kita, kita tahu dia sin 2x. Nampak gayanya, ni bukan sin 2x saja ni, mesti ada modulus. So dia, kita tahu graf ini adalah sin 2 alpha. Okay, dua cycle. Kemudian kenapa dia naik lagu ni? Sebab dia ada modulus. Dan sin 2 alpha, okay, awak tahu dia sama dengan 2 sin alpha cos alpha. Jadi kita nak relate. Okay, tak apa, kita buat analogi. Okay, maksudnya kat sini, kalau sini sin alpha, okay, maksudnya sini 2. Maksudnya M kita ni 1. Betul tak? Sebab amplitude dia 1 kan? Kalau sini 1 sin 2 alpha, maksudnya sini 1. Maksudnya sini 1, sini 2, sini 1. Okay, sekarang kalau cikgu tulis yang ni 2. Maksudnya yang depan ni pun akan jadi 2. Yang ni pun akan jadi 2. Nampak tak? Awak cuba kalau tak boleh nak tulis lagi, kita mainkan nombor lah. Okay, kalau sini 3. So yang ni dah akan jadi berapa dah? Sebelum tu. Yang ni akan jadi 4 lah kan? Okay. So maksudnya kalau sini 4, sini 2. Kalau sini 6, sini akan jadi 3. Jadi apa dia punya hubungan? Kita punya hubungan adalah N kita adalah equals to 2M. Kan betul tak? Kalau sini 2, sini 1.
Sini 4, 2 kali 2, sini akan jadi 2. So, jadi dia akan jadi N equals to M. Tapi soalan tanya apa? M in terms of N. Tosa duk seronok dan excited kan? Eh, dapat dah jawapan. Eh, dapat dah jawapan. Ha, tinggal jawapan macam ni. Kan? Okay. So, dia N equals to M. So, kita jadikan M sebagai subjek. Okay, which is M equals to 1 over 2 N. Saya cikgu selalu pesankan dalam murid cikgu. Kalau bila dah dapat jawapan akhir, awak tengok balik soalan. Dia flow, dia kan baca soalan, jawab, lepas jawab buat apa? Lepas jawab, tengok balik soalan. Adakah awak menjawab soalan? Sebab kadang-kadang orang tanya, awak pergi jawab B. Benda orang tak tanya kan? Orang tak tanya apa, hege-hege nak beritahu kan? Orang tanya lain, jawab lain. Orang tanya N in terms of N, hang bagi jawapan N equals to N. Kan tak kena? Jadi itulah cara checking yang paling basic sekali. Okay, tengok jawapan, baca balik soalan. Okay, I answered the question. Betul salah dan tak B. Jawab dah soalan basicnya dulu. Okay, so itu menjawab soalan A. Okay, sekarang kita pergi ke soalan B. Okay, there are 8 solutions when Y equals to K. Okay, where K is a constant. State the range of K. Tak ada nombor ni. Kan? Nombor tak ada langsung semua alpha lah apa benda. Tiba-tiba tanya range of K pula. Macam mana? Okay, so sekarang ni kita tengok dulu Y equals to K ni graf dia macam mana? Graf dia macam mana? K ni constant tau, maksudnya bayangkan K. Kalau graf aku Y equals to 2, macam mana rupa dia? Kalau Y equals to 3, macam mana rupa dia? Kalau Y equals to negative 1, macam mana rupa dia? Okay, benda basic. Jadi awak patutnya tahulah. Okay, graf awak mestilah bentuknya macam ni. Okay, satu horizontal line. Okay, one horizontal line. Okay, sekarang ni kita nak dengan keadaan horizontal line ni dia ada 8 solution. Kat mana 8 solutionnya? Dekat sini. Satu, okay, sini ada 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so dia mesti macam mana? Sampai mana line tu boleh pergi? Ni cikgu letak kat bawah, tapi sebenarnya dia boleh naik sampai ke atas itu. Okay, tapi bolehkah betul-betul dekat atas Y sama dengan M? Boleh tak dekat Y sama dengan M? Okay, kalau dia duduk dekat Y sama dengan M, awak akan dapat solution ada berapa? 1, 2, 3, 4. So dia tak dapat 8. Jadi kita fikir logik dah ni. Maksudnya K awak ni tak boleh M. Kosong boleh tak? Kosong. Kosong. Okay, kalau kosong, Y sama dengan kosong eh. So dia akan ada 1, 2, 3, 4, 5 solution. Tak kena juga. Tak dapat juga 8 ni. Jadi tang mana yang dia nak jadi 8? Antara dia. Nampak? Begitulah cara kita berfikir. Dengan apa, sebab soalan ni kita kena bagi faham tau. Zaman belajar guna keyword ni dah tak boleh nak guna dah. Dulu-dulu tak apa lah kan. Zaman-zaman dulu sebelum kibat apa semua ni, cikgu ajar tak faham pun tak apa. Hang tengok perkataan ni keluar, hang buat lagu ni. Memang macam tu lah. Kan? Tapi sekarang tak boleh. Kena bagi faham. Jadi kita range dia kosong hingga M. Tak boleh ada sama dengan. Kenapa tak boleh? Sebab macam cikgu cakap tadi, kalau Y kosong, tak dapat 8 solution. Kita hanya ada 5 solutions. Kalau Y itu M, kita hanya ada 4 solution. Jadi nilai K awak ni mesti antara 0 to 4. Okey. Boleh ya? Harap masih bersama dengan cikgu lah. Ni habis low dah ni. Kan? Tapi tak apa, kalau tak faham, boleh tanya dekat ruangan chat. Okey. Ataupun boleh nanti tengok balik recording. Okey. Alright, seterusnya kita pergi kepada example 4. Ni semua contoh-contoh soalan SPM ah. Sebab okay, example 4. Diagram 3 shows a probability distribution graph for a random variable x. Okay, dia bagilah. Okay, kemudian dia bagi graph. Kemudian dia kata it is given that AB is the axis or symmetry of the graph. State the value of mu. Okay, mu ni apa? Kena tahulah mu ni mean lah. Okay. Tak cerita apa tiba-tiba tanya mean. Cakap AB axis of symmetry. Soalan ni awak hanya boleh jawab jika awak betul-betul memahami apakah graf probability distribution ni. Bukan sekadar tahu kira. Sekarang ni kira sahaja tu memang penting. Tapi semata-mata tahu kira tak faham. Tak jadi. Okay. Jadi okay. So dalam ciri graph probability distribution, okay, yang ni awak boleh buka balik buku kalau awak tak ingat
Okey, ciri dia adalah apa? Dia symmetrical. Okey, jadi dia akan simetri di mana? Dia akan simetri di mean. Mean itu adalah axis of symmetry dia. Yang tu memang ciri dia. Okey, so jadi kalau dah awak tahu ciri itu, awak tahu karakteristik itu, maka awak tahulah nilai mu ni berapa. Berapa? 10 lah kan? Mu adalah 10. Sebab mean adalah axis of symmetry bagi graf probability distribution. Okey, kemudian apa soalan B? If the area of the shaded region is 0.38, maksudnya ini adalah 0.38. Soalan tanya, take the value of probability from 5 to 15. Jadi kita nak tahu ni semua kawasan ni. Area dia. B, probability. Jadi apa yang kena tahu? So kena tahu bila probability distribution, maksudnya area under the graph ini adalah 1. Itu benda basic awak kena tahu. Ya ke 1? Kenapa 1 cikgu? Ni kena pergi buka balik lah. Probability distribution punya ciri-ciri itu kan. Okay. Area dia 1. Sebab apa? Sebab area under the graph ni adalah probability. Probability mana boleh lebih pada 1. 1 tu dah confirm jadi. So kalau nilai lebih daripada 1 tak habang apa? Lebih gila-gila punya jadi. Kan? Tak payah. 1 tu confirm jadi. 0 tak mungkin terjadi. Okay. So dia tak boleh kurang daripada 0, tak mungkin lebih daripada 1. Jadi area dia 1. Okay. Sebab dia kata dia simetri, maksudnya kita tahu separuh ini okay, adalah 0.5. Sebab apa? Sebab simetri. Yang ni 0.5, ini 0.5 lah. Jadi bila kita nak area yang kuning tu, maka yang hijau ni adalah nampak dah kan? Nampak dah kan? 0.5 tolak 0.38 iaitu 0.12. Jadi yang hijau tu, ni yang hijau tu 0.12. Tapi soalan bukan nak yang tu. Soalan bukan nak 10 hingga 15. Soalan nak 5 hingga 15. Okay, 5 hingga 15. So macam mana nak dapat kawasan ni pula? Itu datang simetri tadi tu, symmetrical. Maksudnya kawasan ini hijau ni dia akan sama dengan kawasan ini. Sebab jarak dia 5 ni pun 5 kan. Jadi kawasan ni akan sama dengan kawasan ini. Maksudnya jadi jawapan dia apa sekarang? 0.24. Tak payah kira pecah pada. Nampak kalkulator tak guna lagi setakat ni. Tak ada example 4 kan. Ada guna kalkulator? Tak ada pun. Kira congok saja. Lepas tu dia apa kata? Paper 1 ni dulu ni boleh campur je kalkulator. Tapi awak janganlah campur kalkulator. Kamu tak boleh kalkulator pula nanti. Yang bila sampai soalan kena kira. Okay. So itu example number 4. Okay. Terusnya kita pergi kepada example 5. Cikgu tak explain lah markah dekat-dekat mana. Tapi nanti awak boleh tengok balik recording. Nanti dia tunjuk markah. Sebab target cikgu hari ni kita bukan nak pergi pemarkahan. Tapi kita nak pergi macam mana kita nak tackle. Macam mana kita nak jawab soalan-soalan yang non-routine dan juga problem solving. So cikgu harap awak fahamlah target cikgu hari ni. Nah? Okay. Example number 5. Ni direct je soalan yang direct. Nampak? Huruf lagi. Kan? Huruf lagi. Bila dah guna kalkulator tak tahu. Okay. 6cn is greater than 1. List out all the possible values of n. Okay. Yang ini memang awak boleh tekan kalkulator lah. N ni kita kena fikir tau. Apa maksud 6cn? Kalau cikgu tulis 6c1. Apa maksud dia? Maksudnya cikgu ada 6 benda. Cikgu nak pilih 1. Susunan tak penting. Arrangement tak penting. C ni arrangement tak penting. Okay, kalau P, arrangement penting. Sebab yang tu pun ada lagi student nak tanya cikgu apa beza P and C, apa beza P and C. Senangnya susunan penting dengan susunan tak penting. Bukan pergi cari perkataan choose-choose dia. Ada juga mazhab mana pun saya tak tahulah. Kan? Tengok perkataan choose, C. Oh, senang ajak macam tu kan? Tak ada, tak ada. Okay, fahamkan eh. Okay, jadi kalau sekarang ni, cara logiknya lah. Dia boleh jadi apa? 6C1, 6C2, 6C3, 6C4, 6C5, 6C6, 6C7 boleh tak? Tak boleh lah. Macam mana hang nak buat? Ada 6 benda you nak pilih 7. Apa hantu ke yang lagi 1 tu? Kan? Tak boleh lah. Ada 6 nak pilih kosong. Boleh. 6C0 boleh. Eh tak maksudnya tak mau. Tak mau pilih apa-apa. Buat ketegak. Tak mau pilih apa-apa kan? Boleh. 6C-1 boleh. 6C-1, orang tekan dengan kalkulator, syntax error ke apa, orang tak tahu macam mana. Tak boleh lah kan. So, sebab you ada 6 benda, you nak pilih negatif 1. Ish, tak tahulah cikgu nak fikir bagaimana tu. Okay.
So kalau sekarang ni awak kira semua ni, tekanlah. Tekanlah kalkulator kau nak tekan sangat kan. Gian nak tekan kalkulator dah soalan 5 tak tekan-tekan lagi. Okay. Kalau tekan 6C0 awak akan dapat apa? Awak akan dapat nilai dia 1. Okay, 6C1 dapat apa? 6C1 awak akan dapat nilai dia 6. Okay. So jadi tekanlah semua. Yang mana yang akan bagi nilai besar pada 1? Kalau dah tak tahu sangat, you buatlah macam ni. Markos ketul je pun. Kan? Jadi awak akan dapati nilai yang besar pada 1 hanya berlaku pada apabila 1 hingga 5. 6C0 dengan 6C6 ni nilai dia adalah 1. Jadi dia tak mahu, dia nak lebih besar pada 1 kan? So jadi jawapan ni 1, 2, 3, 4, 5. Nampak? Kalau kata tak boleh sangat, kan hang bubuh lah nombor. Dia tak bagi nombor, you agak-agak lah nombor. Okay? Tak ada jalan kerja pun, markah 1 je jawapan. Okay? Tak payah pecah kepala pekat jawapan. Pekat jalan kerja. Okay, question B. Given Y CM is equals to Y CN. Express Y in terms of M and N. Soalan B ni awak tak boleh jawab kalau awak tak ingat benda ni. Cikgu ada yang benda ni? Ada juga orang tanya ni. Cikgu ada ke benda ni? Ada ke cikgu ajar? Mungkin student sekarang dia tak pay attention sangat dengan benda ni. Sebab apa? Sebab awak ada calculator. Zaman saya dulu belajar, calculator ada tapi bukan calculator saintifik. Tak boleh guna calculator saintifik, calculator yang biasa-biasa yang titu-titu-titu tu je. Yang boleh guna. Jadi nak tekan 6CR ni memang kena guna formula dia. Tak ada lah. Jadi kami kena tahu benda ni. Maksudnya apa? Yang ni ada dalam buku awak. Kalau rasa macam tak pernah tengok pun, pergi buka buku. Kalau tak jumpa, kalau 2-3 kali Jumaat lah lagi. Mesti jumpa. Okay. So contoh kalau saya tulis 5C3, nilai dia akan sama dengan 5C2. Tak percaya tekan calculator. Ambil calculator. 5C3. 5C3 dapat 10. 5C2 pun awak akan dapat 10. Sebab apa dia memang macam tu. Okay, nak buktikan lah. Awak buktikan lah guna formula lah. Okay, so jadi. So bila awak faham benda ni, maka apa hubungan M dengan N? Tengok, cikgu highlight ni. Boleh jawab dah tu. Jawab. Bagi mak terkejut dengar kat sebelah tu. Anak aku belajar MMAT hari ni. Perkara ke-8 ajik dunia ni. Kan? Okay, so jadi Y sama dengan M plus N. Kan senang? So cikgu kata bila kita faham, sebenarnya benda-benda tak susah. Okay, faham. Cikgu sempat ke saya nak bagi faham ni? Cikgu ada masa lagi ke? Cikgu ada lagi sebulan, dua bulan ni? Maybe. Selagi ada masa, selagi tu ada peluang. Jangan nak give up sekarang. Kan ni hari tu cikgu dengar rintihan-rintihan kalbu. Waktu slot cikgu Erwan merintih-rintih. Sempat ke lah kot, saya dah cuba sedaya upaya kan, tapi tak dapat lagi. Itu satu lagi cikgu sama sesi seterusnya. Kam dia tiang ni tak habis pula tadi. Okay, seterusnya kita pergi kepada example 6. Soalan ni, tahun 2017 ni semua soalan SPM ke? Soalan SPM. Okay, yang ni soalan paper 1, question 1. Bayangkan pelajar buka-buka soalan nampak benda ni. Dah lah budak-budak tak suka di YDX. Kan cikgu tak tahu siapa, dia pun tak suka, kesian kat dia, cik hati dia. Okay, tak suka, tiba-tiba buka soalan macam tu, tengok gerak, tengok benda ni, jam. Gua markah je pun. Kan, okay, tak apa. Kita tengok macam mana nak tackle. Okay, point A lies on straight line. Point A lies on the straight line. Points B, C and D lie on the curve. The tangents to the curve at point B and C are parallel to x-axis. Mesti ada sebab ni. Dia takkan bagi information saja-saja tersengih duduk kat situ. Apa information dia bagi, mesti ada sebab. Okay. State which point that satisfy the following condition. Okay. Condition pertama iaitu dy dx equals to 0. Okay. Dy dx equals to 0. Apa benda yang ni dy dx equals to 0? Cikgu ajar apa? Bila masa nak cari dy dx equals to 0? Bila nak cari maximum, minimum. Itu awak ingat. Nak cari maximum, minimum, dy dx equals to 0. Itu hapai lah kan. Hapai berzikir kat mulut kan. Okay. Tahu ni. Dy dx equals to 0 maksudnya nak cari titik maximum, minimum. Maximum pun buat yang ni, minimum pun buat yang ni. Jadi pada graf ini, yang mana satu maximum, minimum? Kalau tengok secara kasarnya, nampak B dengan C lain kan? Sebab tu ayat ni, parallel to x-axis. Sebab apa? Sebab kalau kita lukis tangent dia kat sini, dy dx ni kan radian. Radian of tangent. Jadi
that's why bila dia parallel dengan x axis, maksudnya gradient ni zero. Gradient ni zero. Jadi that's why lah dia ada x zero. So jawapan dia B and C. Kan? Tak perlukan banyak minit pun. Kalau faham, tengok aja keluar jawapan. Okay? Kemudian yang ni pula, dy dx less than zero. Berbalik pada tadi, dy dx tu apa? Dy dx tu gradient, gradient of tangent. So dalam tiga, empat, empat titik ni, yang mana gradient dia negatif? Yang mana gradient dia negatif? B dengan C tolak dah. Tadi kau dah cakap dia kosong kan? Takkanlah tiba-tiba nak jadi less than zero. Kan kaedah elimination. So sekarang ni antara D dengan A. Yang mana yang gradient dia negatif? So kalau dekat D, rupa gradient dia, tangent dia macam ni. So awak dah belajar dalam maths pun belajar. So gradient line yang macam ni, gradient dia positif. Line yang macam ni, gradient dia negatif. Jadi jawapan dia adalah A. Okay, next question C, second derivative greater than zero. Okay, bila masa kita guna second derivative? Bila nak tentukan titik itu maksimum atau minimum? Okay, so sekarang ni kalau dia second derivative yang more than zero, maknanya titik itu adalah minimum. So antara B dengan C, siapa minimum? C. Nampak? Berfikir. Kan, dua markah sepatutnya tiga minit. Tapi awak boleh jawab kalau awak faham dy dx tu semua tu tak sampai 3 minit. Tak sampai seminit pun. Ni bagi orang-orang yang nak kata tak cukup masa, tak cukup masa, tak cukup masa kan. Masa memang macam tu dah. Okay, satu markah 1.5 minit. Ni berlebih masa ni. Okay. Alright, markah 2 je. Maksudnya semua betul 2 markah. Satu salah, 1 markah. Okay. Okey, selesai. Itu tadi 6 soalan untuk problem solving. Okey. Sorry, untuk soalan yang non rutin. Okey, sekarang baru kita nak pergi kepada soalan problem solving. Okey, jadi cikgu harap masih lagi bersama dengan saya lah. Baru tadi 6 soalan tadi tu baru warming up, belum lagi kebat tu. Yang tadi tu baru soalan macam non rutin, lain pada yang lain. Cikgu suka soalan macam tu sebab dia test konsep. So sepuluh berapa kali dah cikgu udang, cikgu duk cakap konsep ni. Konsep, kena bagi faham, tak boleh hafal. Dalam belajar ni kita tak ada shortcut. Awak jangan percayalah orang-orang yang duk nipu kat luar sana tu. Cikgu pernah tengok iklan dekat FB yang jual pil. Pil boleh lulus admit, Masya Allah. Ada orang jual tau. Tapi waktu selalu kata dia nak pergi beli, mohong. Kalau betul ada, cikgu beli dulu satu kontena bagi kat dalam murid. Tapi tak ada. Tak ada shortcut dalam kita nak jaya ni. Okay, jangan tertipu. Okay. So yang ni pun cikgu Erwan dah sebut. Cikgu Sarawati pun tadi dah sebut. So sekarang ni saya nak sebut lagi. Dalam kita nak selesaikan any math problems, there are 4 steps. So yang ni apa? Model apa? Polia. Okay. So first step adalah understand the problem. Kan, explain the problem using your own words. Bercakap dengan diri sendiri, bermonolog dengan diri sendiri. Jangan cakap kuat-kuat nanti orang sebelah dengar. Okay, kemudian tulis. You take out what is the information yang you ada. Sama ada you perlu lukis, you lukis. You perlu nak grafkan, you grafkan. Okay, contenglah kertas itu. Okay, next, form a plan. Nak guna method apa? Ini topik apa? Method apa? Nak guna. Okay, kemudian you carry out the plan. Okay, start your strategy, check out the check each step of the plan as you move forward. Kemudian yang step keempat, check your work. So tadi cikgu ada baca komen, cikgu macam mana saya nak check kerja. Okay, sedangkan jawab pun tak cukup masa nak check mana done. Betul, cikgu setuju yang awak cakap tu. Jadi sebab tu cikgu kata, basic checking adalah awak tengok awak menjawab soalan ke tak. Contoh, awak soalan tanya coordinates. Awak jawab-jawab, awak dapat nilai XY. Okay, awak baca balik soalan. Soalan tanya apa? Coordinate. So, awak jawapan aku XY. Tulis balik dalam coordinate. Benda-benda simple macam tu lah. At least checking itu. Okay, bukan so checking buat balik. Jangan. Kalau dah habis jawab semua, ada masa, then you buat. Tapi kalau tak ada masa, basic checking itu. Sebab kadang-kadang, benda-benda macam ni macam hilang satu markah, sayang. Okay, contoh kan soalan kata give your answer in 3 decimal places. You dah sedap dah menjawab, seronok, excited ni dapat jawapan. Lepas tu terlupa, rupanya soalan suruh tinggal jawapan 3 decimal places. You bagi jawapan 4 decimal places. Kan dah hilang satu markah. Jadi cikgu nasihatkan,
paling basic lah. Baca, dapat jawapan, cek balik adakah memenuhi kehendak soalan. Memenuhi tak? Benda-benda macam tu lah. Okay, at least. Tapi kalau ada masa, then you can cek baliklah jawapan awak. Sebab macam contohlah kalau you solve equation 3 variables kan, cek jawapan boleh guna calculator. Gunalah calculator. Bukan suruh buat balik, buat semula balik. Jangan. Kan, kita nak jawab lagi takut tak sempat. Okay. Alright, so sekarang ni kita nak pergi jawab soalan kebat. Jangan berkurang lah ni. Ni cikgu tengok ada lebih dekat-dekat 700 orang. Patutnya lebih ramai lagi lah kan. Okay, jangan sat lagi lepas sat ni bawa example 7. Sat lagi berkurang orang. Jangan. Kita kena setia sampai ke akhirnya. Oh, cikgu lupa nak bagi tahu. Malam ni slot malam ni dia ada special sikit. Apa yang special? Dia ada dua benda special. Okay, yang pertama kita nak bincang hots ni kan, ni awak dah tahu. Di akhir nanti cikgu akan share tips. Macam mana nak tambah tips lagi. Hari tu cikgu Erwan bagi dah. Ni nak tambah lagi. Macam mana nak study. Sebab cikgu, ini hasil daripada cikgu baca komen-komen dalam webinar yang lepas lah. Okay, ramai yang merintih. Tak tahu nak buat macam mana. Macam tak tentu arah tau. Okay, jadi kita nak share sikit tips. Awak apa yang perlu dilakukan untuk orang macam awak lah nak study, dia ada masa ke tak lagi, ada yang dah nak give up kan. Okay, yang kedua, kita ada quiz sebab malam ni adalah webinar yang terakhir. Okay, so kita nak buat quiz dan quiz ini ada hadiah. Kita sediakan hadiah, tak apa, cikgu-cikgu pakat-pakat sponsor. Jadi awak stay lah sampai akhirnya. Kalau tengok kawan tak masuk lagi, pi keluar lah. Tahu tak keluar? Keluar mereka suruh masuk. Malam ni sampai punya. Okay, kita ada quiz. Okay, quiz ada hadiah. Bukan saja quiz tak ada hadiah. So tengok tak mana yang yang menang. Tak transkrip, kalau tak menang siap korang ya. Okay. Example 7. Okay, diagram 5 shows a 4-digit passcode 0131 set by son on his smartphone. He wants to reset the passcode such that the new passcode cannot consist of digit 1 followed by 3. How many different passcodes can be formed? Faham tak soalan? Topik apa? Okay, dia tak mau. Sekarang ni cerita dia. Dia nak set passcode. Okay. Biasa kan handphone awak kan set passcode kan? Biasanya orang bubur birthday lah kan? Ataupun tak tahulah awak bubur 1, 2, 3, 4, 5, 6 ke 1, 1, 1, 1, 1, 1 ke kan? Okay, so yang ni 4 digit saja. So dia tak nak digit 1 followed by 3. Tak tahulah mungkin pantang kan. 1 kigo ni nombor, tak tahulah ada setengah rumah saya nombor tak on lah kan. Sebab tu setengah bangunan tak ada tingkat 13. Dia 12, 12A. Kan? So tak tahulah kepercayaan ikut dia tak mau. Apa ni nombor, dia percaya nombor tak baik lah. Tapi kita orang Islam kalau tak adalah, tak ada percayaan sedemikian lah. Okay, so how many different passcode can be formed? Okay, kalau kita nak atur, nak fikir yang tak boleh tu, dia payah sikit lah kan. Nak mula dengan apa? Dia sebab sekarang kat sini dia boleh repeat. Awak set passcode awak dekat handphone, boleh je awak nak buat apa ni 1, 1, 1, 1, 1, 1 kan. Tak ada masalah, boleh diulang. Sebab dia tak cakap antara ulang, so boleh ulang. Jadi kalau kita nak kata tak nak kira melalui jalan tak mula dengan apa ni 1 followed by 3 tu, dia agak payah lah sikit kan. Jadi kita buat jalan kerja kita the other way around. Ni kena kreatif sikit. Kena bijak sikit memilih strategi. Kita dah faham dah masalah dia. So nak pilih strategi. So kita pilih strategi kira yang apa ni 1 followed by 3. Kita kira yang tu. Maksudnya kita tahu yang kalau tak ada restriction berapa jumlah. Maksudnya sekarang ni macam ni. Dia can 1, 3. Cannot. Cikgu cakap bahasa mudah. Cannot 1, 3. Okay. So total dua ni adalah yang no restriction. Faham benda tu eh? Okay. Jadi kalau kita nak kira yang ni. Kalau kita nak kira yang ni. Nak kira yang ni. Susah. So kita kira ini. Jadi kita ambil yang ni tolak ni. Maka kita akan dapat cannot 1, 3. Itu strategi kita. Sebab kalau kita nak mula yang ni cik, cikgu pun tak mau kira. Takut besok tak habis. Okay, so kita mula dengan yang ni. Sebab saya kita tak nak no restriction tolak dengan ni, maka kita akan dapat yang kuning ni. Okay, faham kan strategi kita? Okay, sekarang kita tengok no restriction. Okay, ingat passcode tu ada 4. Okay, so sekarang tak ada restriction.
Bila ada 4, maksudnya digit pertama boleh jadi 0 hingga 9. Digit kedua pun boleh jadi 0 hingga 9 dan seterusnya. Maksudnya berapa pilihan you ada kat sini? You ada 10 pilihan. Yang ni pun ada 10 pilihan. Yang ni pun ada 10 pilihan. Yang ni pun ada 10 pilihan. Sebab apa? Sebab boleh repeat. Kan? So jadi total kita ada adalah 10,000 ways. Okay? Maksudnya tak ada restriction. Tak ada syarat. Boleh ada 10 cara. Kenapa 10? Sebab digit 0 hingga 9 ada 10. Ha? Bukan 9 ya. Okay, so ada 10,000 ways. Okay, sekarang ni ingat tadi strategi kita, kita nak kira yang start dengan, bukan start dengan 1. Maksudnya ada 1 followed by 3. Okay, itu strategi kita. Okay, jadi kita tengok, consider yang pertama. Mungkin dia mula dengan 1, the next one will be 3. And then the next 2 digits tu boleh jadi 0 hingga 9 lah. Okay, so kita kena bersistematik lah baru kita tidak tertinggal. Okay, ni cikgu buat cantik-cantik lah kan sebab nak explain kat awak. So awak tak payah lah beria lukis kotak-kotak ni segok-segok 0-9, 0-9 habis tengah jam kan. Pandai-pandai lah. Ni cikgu buat cantik-cantik ni sebab apa? Sebab nak bagi awak faham kan. Mudah faham. Kau cikgu conteng-conteng kan? Ha, lari habis semua tak faham. Okay, so start dengan 1 ada berapa cara? Ada 1 cara? Mesti start dengan 1. Tak ada cara lain lah. Ha, mesti start dengan 1, 1 cara. And then mesti the next one 3. Berapa cara tu? Mesti 1 je. Mesti the next one 3. 1. And then untuk tempat yang ketiga ada 10 cara. Sebab kita ada digit 0 hingga 9. Kemudian yang tempat keempat pun ada 10 cara. Maka yang ini akan ada 100 ways. Okay, nampak dah? Nampak dah sikit macam mana nak tackle kan? Okay. Cikgu nak tanya awak lah. So ini kes yang kedua. Apa kes yang ketiga? Ha, ada orang dia dah nampak dah. Ha, boleh jadi yang tengah-tengah tu 1, 3. Okay, so boleh jadi depan ni 0 hingga 9. Okay, tengah-tengah 1, 3 kemudian belakang 0 hingga 9. Jadi bilangan cara dia sama. Depan ada 10 cara. Okay, tengah ada 1 lah. Mesti start dengan, mesti ada segawan 1. So 1 cara je. Dan mesti 3, 1 cara. Yang ni boleh ada 10 digit balik. 10, maka 100. Okay, lagi the third one. Ha, dia nampak dah. Makin lama makin nampak dah kan. Ha, sebab tu cikgu kata kadang bila kita selesai soalan, kita kena start somewhere. Sebab bila kita start, dia akan bagi idea. Seterusnya, idea lagi datang. Ha, ni duk tak start, duk pusing pen je daripada jari kelingking sampai ke jibu jari. Ha, memang tak jadi apa. Okay. So, ends 1, 3. Maksudnya yang hujung tu 1, 3. Okay, sama juga kaedah dia, kita akan dapat 100 ways. Okay. Jadi idea dia mungkin sekarang awak dah nampak, oh cikgu sekarang ni kita ambil lah. Tadi kan saya kata tolak. Maksudnya 10,000. Minus 100. Pandai. Kalau siapa dah dapat tu pandai lah. Tapi set. Break dulu. Jangan excited sangat. Sebab kita kena tengok balik baik-baik. Sebab bila kita tolak, sebenarnya kita ada tolak satu benda tu 2 kali. So kita dah ada tolak benda ni. Sebab dalam situasi dekat sini, okay, dengan dekat situasi sini, dia akan muncul ini. 1, 3, 1, 3. Betul tak? Sebab sini boleh jadi 1, sini boleh jadi 3. Sini boleh jadi 1, sini boleh jadi 3. Jadi bila awak tolak 2 benda ni, okay, 1, 3, 1, 3 ni, bila awak tolak je 10,000 minus 100 minus 100 minus 100 ni, awak secara tak sengaja, awak akan tertolak 2 kali. Okay, awak akan tertolak 2 kali. Jadi bila dah tertolak 2 kali, awak tambahlah balik 1. Okay, sebab apa? Kenapa dah tolak cikgu nak tambah 1? Sebab tertolak 2 kali ni, 1, 3, 1, 3 ni. Ha, mana boleh tertolak 2 kali kan? Ha, jadi dah tolak kan? Tambah balik. Ha, tambah balik 1. So, jadi jawapan yang sebenar adalah 9,701. Okay, tapi kalau katalah awak tak dapat pun jawapan ni kan? Ha, tapi at least you ada benda ni, salah satu. Markah dah tu. So janganlah cuak sangat tak dapat full mark kan. At least kutip sebahagian markah. Jangan tinggal kosong. Setiap soalan dia kena target, jangan tinggal kosong. At least tukar pada daripada ayat matematik, daripada ayat biasa kepada ayat matematik. At least yang itulah. Okay. Alright. Boleh ha? Boleh ha? Boleh follow saya lagi. Okay. So seterusnya kita pergi kepada example 8. Hari ni cikgu ada sampai example 19. So harap follow. Tak apa. Kalau ada benda tak faham, it's okay. It's normal. Jangan rasa macam Allah tak faham lah kebat ni. Terus pak tutup. Jangan. Normal lah kalau tak faham. Itu biasa kan. Kalau faham semua pun cikgu pelik juga kan. So
Tak apa. Dan dengar je dahulu, insyaAllah at least tak dapat kefahaman 100%, at least 50%, 40%. Ha, lepas tu tengok balik video ni semula, recording ni semula, maka insyaAllah awak akan faham sepenuhnya. Okay, kita pergi kepada example 8. Okay, ha, tengok pun kadang-kadang pun, ha, tengok pun dah tahu dah topik vektor kan. Sebab apa? Sebab nampak simbol. Ha, kan nampak simbol. Tapi macam mana nak relate ni, apa kena mengena vektor ni. Okay, diagram 6 shows the positions of JTO and kelong KLRST in the sea. Okay, kelong is L is situated 400 meter from JTO. Kelong R is situated 600 meter from JTO in the direction of OL. Okay, kelong S is situated 300 meter from JTO and kelong T is situated 600 meter from kelong S in direction of OS. Okay, kelong LKT is situated on a straight line such that the distance of kelong K from kelong T is 5 times its distance from kelong L. Lenguh kan baca kan? Baca pun dah pening dah. Okay, sebab tu lah bila kita baca, kita sambil baca sambil lukis. Duk baca saja tak jadi apa kan? Baca sambil baca tulis. Oh, dia kata L situated 400 meter from O. Kita pun garis bubuh 400. Okay, lepas tu dia kata kelong R situated 600 meter from JTO. So, garis. So dia kata 600. 600. So kat sini awak tahulah dia 200. Terus. Terus tulis 200. Okay. Kelong S situated 300 meter. Okay. Tulis. And then T 600 meter. Tulis. Okay. Dah dapat dah semua macam ni. Lepas tu pergi seterusnya. By using vector P to represent 100 meter in the direction of OR. Maksudnya 100 meter adalah P. Jadi 400 meter akan jadi apa? 4P. So begitulah seterusnya untuk Q represent 150 meter untuk OT. Maksudnya dekat sini 150 is Q. Maksudnya 300 ni akan jadi 2Q. Ha, jadi kita pun tukarlah kepada rajah ini dalam bentuk vektor. Nampak tak? Mula macam mana? Baca. Baca sambil garis. Ha, masukkan maklumat. Kita tak tahu lagi benda ni nak pergi ke mana tau. Soalan tak baca lagi. Tak baca lagi soalan, tapi kita dah keluarkan maklumat. Bila sampai sini, kita dah keluarkan maraja. Nampak tak? Kita dah permudahkan dia. Okay? Alright, sekarang kita nak jawab soalan. Soalan tanya OK dan RK. Okay? Dia tanya express in terms of P and Q, OK. So, dah buat keluar dah benda ni semua. Sekarang dia jadi macam soalan vektor biasa. Okay? So, yang ni cikgu rasa cikgu tak explain banyak dah kan? So, nak dapatkan OK macam mana? Tulis. Okay. Sekejap, cikgu tunjuk terus. Okay. OK ni adalah OL. OK adalah OL plus LK. Yang ni kena tahulah. Okay. Sekali lagi cikgu nak ingatkan bila awak jawab soalan vektor, tak kisahlah kebat ke tak kebat ke. Triangle law ni tolong tulis. Ni especially pelajar-pelajar yang cerdas ni. Ha, yang A ni, yang nak cepat ni. Okay. Tulis sebab ini markah. Okay, silap-silap kalau tak tulis ni jawapan awak betul, tak ada markah eh. Ha, jangan main-main. So, tulis. Sepuluh kali dia cakap ni. Okay, so OL plus LK. LK ni pula 1 over 6. Kenapa 6? Sebab tadi dia kata LK ni 1. KT ni 5 times LK kan. Ha, jadi maksudnya 5 bahagian. Yang ni 1 bahagian. Jadi LK adalah 1 daripada 6 LT. Ratio orang kena pandai lah juga kan. So that's why keluar benda ni. And then nak dapatkan LT. Okay, LT adalah LO plus OT. Itu yang dia cikgu cari LT kat atas tu. Okay, so substitute maka awak simplify awak akan dapatlah jawapan dia 10 over 3P plus Q. Okay, seterusnya dapatkan RK, RL plus LK. So benda yang sama awak buat maka awak akan dapat negatif 8 over 3P plus Q. Okay, sebenarnya soalan ni bila kita dah keluarkan vektor ni, okay, gambar vektor ni sebenarnya dia tak ada apa dah. Habis dah kibat dia tak ada dah. Ni dia dah jadi simple dah kan? Cuma the next question B. Okay? Okay, soalan B, okay, dia markah dia lah. Okay, soalan B, soalan B ni kibat. Okay, dia kata apa? If Joe uses binocular to observe kelong R from kelong S, determine whether kelong R can be seen without being blocked by kelong K or otherwise. Prove your answer mathematically. So sekarang ni cerita dia, Joe ni dia duduk dekat S. So dia ambil teropong, dia nak tengok nampak tak
apa ni? R ni. Sebab kalau kita tengok gambar raja, kan, dia dekat lah cikgu lukis nampak macam jom kan. So dia duduk kat S ni, dia pakai ni nampak tak? Boleh nampak tak R? So basic idea kita, nak kalau boleh nampak, maksudnya tak boleh lah K ni block. Bila masa K tu akan block pandangan? Bila masa mereka ni adalah segaris ataupun kolinear. Ha, nampak tak cara kita fikir tu sampailah ke block mati ayat matematik kolinear tu. Ha, okay. Eh. Okay, jadi ceritanya sekarang ni kita nak tunjukkan bahawa adakah okay, kalau kita dah faham kalau S, K dan R ini adalah kolinear maka R tak akan nampak. Okay, kalau dia segaris R tak akan nampak sebab K ni akan block dia. Tapi kalau dia orang tak kolinear akan nampak. Okay, itu idea kita. Okay, so sekarang ni apa kita nak buat? Kita kena buktikan lah adakah S, K, R ni adalah kolinear ataupun tidak. Okey, tadi awak dah cari arkib. Macam Cikgu Salawati cakap tadi lah, benda dah ada tak payah duk pergi cari. So kita sekarang kita nak buktikan sama ada R, K dan S ni kolinear atau tidak. Dia tak sebut pun tau perkataan kolinear kat sini. Tapi daripada masalah kita yang kena faham sendiri. Okey, so kita dah ada RK. RK dah ada. So senangnya kita carilah RS. Okey, awak nak cari KS pun boleh, tak ada masalah nak. Ha, tapi cikgu cari RS. So nak dapatkan RS is RO plus OS. Nah, senang ya cari kan, RO plus OS. Benda dah ada. Okey, so that is negative 6P plus 2Q. So sekarang ni to show whether it is collinear, kita kena boleh tulis lah. RK equals to lambda RS. Maksudnya awak boleh cari nilai lambda ini. Okey, kalau boleh cari nilai lambda ini, maka benda tu parallel. Dia syarat collinear. Ha, ni tadi pun ada juga soalan ni kan. Syarat kolinear ada dua. Okay, satu dia parallel. Satu lagi ada common point. Common point tak apa, guna kuasa mata aja boleh tengok kan. Tengok kan ni. Ha, ni R. Oi, keluar dah. Why dia nak keluar eh. Okay, R. R. Ha, common point lah tu. Okay, parallel ni yang kita nak kena buktikan A equals to lambda B ni. Ha, yang ni yang kita nak buat ni. Ha, okay, yang ni tak apa. Yang ni tengok kuasa mata aja. Okay. Ha, yang ni nak tengok boleh tak cari lambda. So kita dah ada RK daripada soalan A tadi. Kita dah ada RS. Kita cuba cari lambda. Macam mana dapat lambda? Compare. Compare vector P dengan vector P. Vector Q dengan vector Q. Okay, cuma kat sini kita kena okay, cari lambda. Awak kena buat dua-dua. Okay, tak boleh. Oh cikgu saya dapat dalam 4/9. Maka awak pun buat RK sama dengan 4/9. Hai, jangan, jangan, jangan. Soalan ni dia link sikit. Okay, awak dah buat, awak compare P, awak dapat 4/9. Sekarang awak compare Q. Sebab soalan dia tak kata pun, kata benda ni memang sah kolinear. Dia tak kata. Dia cuma kata, determine whether can be seen or not. Maksudnya kita tak tahu. Okay, jadi bila tak tahu, kena buat dua-dua. Okay, buat pula untuk Q. Okay, untuk Q, kita compare 2 lambda sama dengan 1. Ambil koefisien dia saja. So, kita dapat setengah. Ha, sekarang ni kita tengok, air tak sama. Tak pernah-pernah soalan kita dapat jawapan lambda tak sama. So, soalan ni tiba-tiba jadi tak sama. Okay, tak sama. So bila tak sama apa maksud dia? Maksudnya sekarang ni, bolehkah kita nak tulis RK equals to lambda RS? Boleh? Tak boleh lah sebab takkan nak ambil 4/9. Ambil 4/9, 1/2 kecil hati. Ambil 1/2, 4/9 kecil hati. Jadi tak boleh ambil dua-dua kesimpulannya. Tak boleh tulis. Kita tak boleh tulis RK equals to lambda RS. Jadi bila tak boleh tulis RK equals to lambda RS sebab dia lambda dia tak sama, maka kita boleh buat kesimpulan bahawa RKS ni tidak kolinear. Okey, sebab kita tak boleh buktikan benda tu. Okey, so dia tak kolinear. So bila tak kolinear, tapi soalan bukan tanya kolinear atau tidak. Lepas tu cikgu kata, dah dapat jawapan. Kan, dapat jawapan, baca balik soalan. Menjawab soalan tak? Soalan tanya apa? Soalan determine whether can be seen. Can be seen or not. Bukan tanya kolinear atau tidak. Jadi, jawapan kita can be seen. Sebab apa tak kolinear, dia tidak segaris, maka bolehlah K ni tak block. Okay, itu cara kita tackle. Soalan ni takkan keluar lagi dalam SPM sebab kan ciri kebat tidak berulang. Tapi habis tu kenapa cikgu nak bincang? Cikgu nak bincang sebab nak tunjuk kat awak macam mana nak tackle. Cikgu kan nak explain benda ni macam mana nak buat, macam mana nak buat. Tak mau, cikgu tak mau explain lah. Yang tu awak pergi buka webinar,
linear apa ni vektor, kolinear apa benda ni semua kan. Cikgu just nak tunjuk macam mana nak tackle. Okay, alright, kita pergi soalan seterusnya. Okay, example 9. Okay, example 9. Okay, diagram 7 shows a dart target board on at a dart game booth in a fun fair. Okay, the booth offers 3 darts per game. Okay, the customer have to pay RM5 to play a game. A toy bear will be given to a customer who are able to hit the bullseye for the 3 darts throw in a game. So Bob is a dart player, by average he hits the bullseye 7 times out of 10 darts thrown. Okay, Bob would play the game if he had at least 90% chance to win at least one toy bear spending RM30. My mathematical calculation suggests to Bob whether he should play the game or otherwise. Soalan ni memang agak mencabar jugalah. Cikgu tak nafikan lah. Tapi bukan maksudnya tak boleh jawab. Ada je orang ramai je boleh jawab pun. Okay. So kita pergi satu-satu. Okay, apa cerita dia sebenarnya? Baca panjang-panjang ni kan. Nampak bok macam ni kan. Okay, apa cerita dia? Cerita dia sekarang ni, dia pun bok ni. Okay, ada dekat funfair ni, satu game diberi 3 darts. Okay, so kalau kena 3-3 ini bullseye, maka dia akan dapat satu toy bear. Okay, faham eh? So sekarang ni, Bob ni, dia kata dia akan main kalau dia ada 90% chance. Okay, sebut je 90% chance, okay, topik apa? Dia kena probability lah kot kan? Okay, probability. Okay, kemudian dia kata dia akan main kalau dia menang at least one toy apabila dia spend RM30. So, spend RM30, satu game RM5, maksudnya berapa game dia nak main? 6 lah. Kan? At least busuk-busuk pun 6 tu awak dapat. 6 tu sudah makan tau. Okay. So, by mathematical calculation suggest to Bob whether he should play the game or otherwise. Mathematical calculation. Jadi awak tak payahlah bagi karangan. Tak patut main berjudi tu haram semua tu. Tak boleh lah sebab dia dah kata mathematical calculation. Tapi kalau kita tak boleh lah mainkan. Okay. Sebab yang ni pun kalau tak silap saya ada unsur-unsur perjudian jugalah. Okay. Alright. So sekarang ni maksudnya dalam 6 game dia nak menang at least one toy. Okay, chances is 90%. So kita nak check boleh tak dia punya probability lebih 90%. Menang at least one toy. Jadi kita kena tahu probability menang satu toy dulu. Macam mana probability menang satu toy. Okay, so sekarang ni kita tak usah cerita 6 game tu lagi. Kita cerita satu game dahulu. Satu game ada 3 darts. Nak menang kena 3-3 darts itu kena bullseye. Maksudnya N kita ada 3. P kita 0.7. Kenapa 0.7? Ni ayat ni. Sebab dia he hits the bullseye 7 times out of 10 darts thrown. Maksudnya probability untuk dia kena bullseye itu adalah 0.7. Q kita 0.3. Jadi kita nak kemenangan tu N3. Maksudnya ada 3 dart, 3-3 kena. Okay. Ni untuk dapat toy. Sebab nak dapat toy maksudnya 3-3 dart mesti kena. Okay. So jadi gunalah formula ini. Ni formula apa? Tengoklah NCRP kuasa R, Q kuasa N tolak R tu kan. Guna formula tu, you solve, maka you akan dapat 0.343. So ini belum lagi jawapan. Sebab apa? Soalan bukan tanya ni. Soalan tanya, dia nak main 6 game sekarang ni. Yang tadi kita baru kira probability untuk dia menang toy. Satu toy. So sekarang ni kita nak kira pula probability dalam 6 game dia menang at least satu. Jadi sekarang ni N kita adalah 6. Kenapa 6? Sebab dia ada RM30, satu game RM5. Jadi 6 game kesemuanya. Dalam 6 game tu, probability untuk dia menang toy adalah 0.343, Q 0.657, satu tolak ini saja. Jadi kita nak at least satu kemenangan dia. Okay, at least satu toy. Jadi awak boleh buat juga iaitu P X sama dengan 1, tambah PX sama dengan 2, sampailah tambah PX sama dengan 6. Boleh juga. Ataupun nak senangnya kita ambil satu tolak inilah. Okay, nak tambah ni satu-satu pun boleh, silakan. Tapi lepas tu jangan duk riau lah masa tak cukup. Kan? Duk riau lah masa tak cukup. Masa tak cukup, sedangkan dia buat jalan jauh. Okay, you buat satu tolak PX equals to 0. Maka sama juga tadi guna formula yang NCR tu. Okay, NCR P kuasa RQ kuasa N tolak R tu. Okay, sekarang ni P kita jangan ambil yang ni ya. Sebab kita nak P untuk menang satu toy. Okay, yang ni P untuk dapat satu dart. Jangan confuse. Dia dua lapis soalan ni.
A, maka dapat jawapan 91.96. So 91.96 ni boleh convert kepada percentage, which is 91.96%, which is more than 90%. Jadi apa kita punya keputusan? Patut main ke tak patut main? Sebab dia kata dia kena main kalau dia dapat at least 90. So jadi mainlah Bob, kau menanglah. Okay, Bob should play. Okay, soalan ni dua lapis. Okay, kalau awak tak rasa tak berapa nak faham, nanti awak rewind balik, dengar balik semula ni. Okay, kalau tak faham juga, tanya cikgu. Okay, alright. Seterusnya kita pergi kepada soalan 10. Tu markah dia, awak boleh rujuk nanti lah. Oh, so belum soalan 10, soalan B. Okay, soalan B. What is the minimum number of games that Bob needed so that he can get 4 toy best? So, apakah 4 ni? Maksudnya, sekarang ni, dia nak main game tu berapa supaya expectation ni dia dapat 4. 4 ni nilai apa? Yang ni yang ramai student tak nampak. Cikgu ni yang kata student, cikgu pun ada yang tak nampak. Okay, sebenarnya 4 ni adalah nilai min. Min. Iaitu NP. Expectation. Min ni sebenarnya boleh juga kita kata expectation NP. Maksudnya bilangan game dia main darab dengan probability of success. So kita jangka dia nak at least 4. Okay, at least 4. You guna tamat sama dengan pun tak apa. Tak nak guna 4, tak nak guna greater than pun is okay. Okay, so sebenarnya 4 ni adalah nilai min, which is NP. Jadi P kita 0.343, maka you solve for N, you akan dapat 11.66. Tapi you kena tahulah 11.66 takkanlah main game sebelah 0.66. Macam mana main game sebelah 0.66 kan? Jadi at least kan? So jadi that's why jawapan dia adalah 12. Sebab tu is okay kalau you guna sama dengan pun tak apa. Dengan less than lah. Okay, tapi dekat jawapan akhir, awak tahu macam mana nak buat keputusan jawapan dia tu 12. Okay, alright. Okay, seterusnya. Harap masih bersama dengan saya lah. Jangan lari, jangan Allah tak nak lah, sekebat susah lah. Kebat ni berfikir tu je aras tinggi. Tapi awak tengok jalan kerja dia setakat ni complicated ke? Mana dia tak ada set-set, tak ada pun. Jalan kerja biasa saja. Cuma nak keluarkan jalan kerja tu. Sebab tu hari ni cikgu punya target adalah macam mana nak tackle soalan. Dari segi jalan kerja dah keluar dah. Tak faham jalan kerja tu, yang tu kena rujuk cikgu awak lah. Ataupun tengok balik webinar topikal berkenaan. Okay, sekarang kita pergi example 10. Okay, segar lagi kot noh. Baru pukul 9 minit. You all kan buruhan tu kan malam berjaga. Siang tidur kan. So kena berjaga lah sikit malam ni. Okay, diagram 8 shows the position of three campsites A, B, C at a part of riverbank drawn on the Cartesian plane such that A, B lie on the same straight riverbank. Okay, Shah wants to cross the river from campsite C. Okay, to the opposite riverbank where the campsite A and B are located. Find the shortest distance in meter that he can take to cross the river. Give your answer correct to 4 decimal places. Okay, so baca ada soalan, dah faham sekarang ni. Dia nak shortest distance. Okay, cikgu saja connect lah all these three campsites ni kan. Dia nak shortest distance. Sebenarnya distance boleh jadi macam-macam. Okay, dia nak, keluar awal nampak. Okay, dia nak daripada C ke AB. So dia boleh jadi macam ni. Macam ni boleh, macam ni boleh, macam ni boleh, macam ni boleh, macam ni boleh. Macam cara dia nak pergi ke belah side belah sana kan. Tetapi kita nak the shortest. Bila masa benda tu jadi shortest? Bila? Bila masa? Bila ni je. Dia 90 degrees. Length yang 90 degrees dengan AB will always be the shortest. Tak percaya? Pergi buat. Pergi buatlah saja-saja kan. Tak percayalah Cikgu Nurul ni cakap sembang je ni kan. Pergi buat lah. Pergi garis banyak-banyak garis kan. Tengok yang mana paling pendek. Ukur. Tak cari sangat. Okay. Kemudian sekarang ni kita nak cari apa? Kita nak cari ini. Kalau cikgu dah lukis segitiga ni, awak nampak benda ni, dia akan trigger something tau. Apa yang trigger awak? Mungkin ada yang nampak cikgu ni tinggi. Cikgu ni segitiga. Boleh cari luas. Luas kan sama dengan setengah darab base darab height. Nampak tak? Itu cara kita berfikir. Kita tak ada idea lagi. Tapi kita lukis, kita main, kita fikir apa. Aku boleh relate dengan tinggi ni, dengan ni, dengan ni. Apa aku boleh relate. Dia mesti nampak punya. Height, base. Bila nampak height, base, dia nampak area.
Bila nampak area, eh tak ada form, nampak pula tiga coordinates, pak, aku tahu dah aku kena cari area. That's how you think. Okay, kena lukis. Nampak? Kalau tadi kita baca je, tak lukis, tak keluar. Idea tak keluar. Okay, so kita nak cari sekarang ni, nak cari area. Okay, carilah area. Sebab kita ada tiga coordinates, so you can find the area using ni lah shoelace algorithm ni kan. Okay, carilah. Ni cikgu tak mau ajar lah macam mana nak cari ni kan. Itu semua benda yang dah dalam webinar koordinat geometri dah terang dah. Cikgu nak ajar macam mana nak tackle soalan ni. Okay, sebab tu cikgu minta hari tu sebelum kita masuk webinar ni, you all buat dulu. At least kalau tak buat pun, you baca dulu. Lepas ni, buat balik. Okay. So, dapat 33. Okay, sekarang ni kita dah tahu area dia 33. Nak cari area of this triangle ni, satu cara guna shoelace ni. Lagi satu cara kita boleh guna formula apa tadi cikgu dah sebut? Setengah darab base darab dengan height. So, yang mana yang base? Base kita adalah AB. Okay, base kita AB, height kita adalah CD. So, AB kita boleh carilah guna distance formula. Okay, guna distance formula untuk dapatkan AB, maka awak dapat square root of 85. You tak nak tukar decimal pun tak ada masalah. Tinggal je macam tu. It's okay. Okay, kemudian since kita dah tahu area tadi guna formula ini, maka saya boleh tulis setengah darab base darab height dapat sama dengan 33. Maksudnya guna yang ni pun akan dapat 33, guna ini pun akan dapat 33. Patutnya lah. Okay. Alright. Kemudian kita solvekan untuk CD, maka dapat 7.159. Okay, kalau kita tadi kan cikgu dah pesan, bila kita dapat soal jawapan, okay, kita dapat jawapan, kita buat apa? Kita baca balik soalan. Adakah kita ni menjawab soalan? Soalan tanya apa? Soalan tanya the shortest distance. Give your answer in 3 decimal places ke apa tadi? 4 decimal places. Cikgu pun tidak menjawab soalan ni. 4 decimal places. Kan? Okay, sepatutnya jawapan cikgu betul tak? Tak betul lah kan? Soalan minta 4 decimal places. Cikgu bagi 3 decimal places. Cikgu pun hilang markah. Kan? Jadi kena bagi jawapan 4 decimal places. Okay, sebab ikut arahan soalan. Okay, sepatutnya berapa? Okay, sepatutnya jawapan dia adalah 7.1587. Tengok, cikgu pun buat salah. Kan? Sebab tu cikgu kata, kita kena bila kita dapat jawapan, kita baca balik soalan adakah menjawab soalan. Jawapan akhir tu. Kalau tidak, buta je hilang markah satu kan. Okay. Alright. Okay, seterusnya kita pergi example 11. Okay. Ada lagi. Jangan hilang, jangan lena. Okay, insyaAllah soalan belakang-belakang ni macam mudah sikit. Okay. A voluntary body organized a first aid course 4 times per month every Saturday from March until September. Okay, Suraya intends to join the course but she might need to spare a Saturday per month to accompany her mother to the hospital. Okay, the probability that Suraya will attend course each Saturday is 0.8. Okay, Suraya will be given a certificate of monthly attendance if she can attend the course at least 3 times a month. Okay, find the probability that Suraya will be given the certificate of monthly attendance. Alright. Suraya punya cerita pula dah ni. Okay, kita tengok balik apa maklumat dia bagi eh. Okay, dia organise course 4 kali. Okay, 1 bulan. Every Saturday. From March until September. March until September ni mesti ada sebab ni kenapa dia bagi March until September. Kemudian dia kata assume there are 4 Saturdays. Maksudnya kan kadang ada bulan yang ada 5 Saturdays. So kali ni dia dah bagi dimension bahawa hanya ada 4 Saturdays. So sekarang ni dia nak tanya find the probability that Suraya will be given certificate of monthly attendance. So untuk dia dapat certificate, okay, dia dapat certificate, dia kena hadir at least 3 times a month. At least 3 times a month. Okay, jadi kat sini dia kata need, might need to spare a Saturday. Maksudnya, dia nak kena bawa mak dia pergi hospital kan. Maksudnya, kalau kata dia, dia bolehlah pergi kan sebab certificate tu pun nak bagi kalau at least 3 months. Jadi kalau 1 kali tu dia pergi hantar mak dia hospital, okey lah dia masih lagi layak dapat certificate tu. At least 3 months. Jadi, at least 3 times a month. Jadi, P kita, okey, adalah 0.8. Kita akan buatnya ni lah at least 3 times a month sebab daripada 4 kali. Maksudnya N kita 4.
Okay, sebab Saturday kita dah kata dah declare dah hanya ada 4 Saturdays. Okay, dah declare dah hanya ada 4 Saturdays. Kemudian probability untuk dia hadir adalah 0.8 dan Q kita 0.2. Okay, so jadi at least 3 times a month. So kita boleh jadi sama ada 3 kali atau mungkin ada Sabtu tu dia tak payah hantar mak dia. Sebab dia kata kat sini pun might need to spare. Tak semestinya mesti, must need, might, mungkin. Okay. So sama ada 3 kali atau 4 kali lah dia hadir. Jadi bila awak dah dapat upas benda ni, jadi masukkan je lah nilai N awak, masuk dalam formula dia macam sama macam soalan Bob tadi. Okay, so NCR, P to power of R, Q kosong N minus R dan tambahlah. Okay, buat benda yang sama untuk PX equals to 4, maka dapatlah jawapan 0.8192. Okay, so that is the probability untuk dia be given the certificate of monthly attendance. Kenapa cikgu buat 3 tambah 4? Sebab nak dapat certificate, dia kena hadir at least 3 times a month. At least maksudnya mesti 3 atau 4. Boleh tak 5? Tak boleh lah, benda tu dah buat 4 kali je. 4 Saturdays. Okay? Alright, so itu menjawab soalan A. Okay, sekarang kita tengok untuk menjawab soalan B. Okay, Suraya will qualify to sit for the first 8 tests if she obtains more than 5 certificate of monthly attendance. Soalan ni tak lengkap sebab tu. So kita nak cari probability dia untuk dia qualify untuk sit for the first 8 test. Okay, nak dapat dia nak boleh sit 8 test ni pula, dia kena obtain 5 certificate more than. So soalan ni sama macam soalan Bob tadi tau, 2 lapis. Mula tadi macam Bob tadi kan, kita cari probability untuk kena kena bullseye dulu. Lepas tu baru probability untuk dapatkan at least one point. So 2 lapis. So sama macam ni. Okay, soalan ni 2 lapis. Okay, jadi kita nak obtain more than 5 certificate. Jadi kenalah tahu apa probability untuk dapat certificate. Itu yang kita kira daripada A tadi, iaitu 0.8192. So this will be our P. Our Q tolak je lah. Dan our N7. Kenapa 7? Sebab ada berapa month daripada March hingga September. March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September. So ada 7. Okay, 7 months. Okay, jadi kita nak more than 5. So sama ada 6 atau 7. Tak boleh lah 6. Tak boleh lah 5. Sebab dia kata mesti more than 5. Kalau dia kata at least 5, kena 5 lah. Ni more than 5 maksudnya mesti 6 atau 7. So bila awak dah boleh identify the P, the Q, the N, tak ada masalah, guna masuk je dalam formula, terus dapat jawapan 0.6301. Okay? Alright. Okay, nah, masih bersama saya harap. Okay, kita dah berada di soalan 11. So sekarang kita bergerak ke soalan 12. Okay? Okay, Mathematics Society of SMK Muhibah organised a competition to design a logo for the society. Ha, tengok gambar dia dah takut kan? Kan? Okay, diagram 9 shows the circular logo designed by Amar. The three blue coloured regions are congruent. It is given that the perimeter of the blue coloured region is 20 pi. Okay, so perimeter yang ni, blue ni adalah 20 pi. So soalan tanya, radius. Okay, macam cikgu cakap tadi, dapat soalan, continglah diagram apa yang awak boleh dapat. Dekat diagram tu conteng lah. Okay. Ini diagram dia. So bila dia kata congruent, maksudnya ni benda ni congruent. Maksudnya awak first kali awak kena nampak yang biru ni adalah part of the arc. Yang tu kena nampak. Kalau yang tu awak tak nampak, memang tak boleh jawab soalan ni. Okay, maksudnya yang ni adalah part of the arc. This one is part of the arc. Sama. Dan benda ni adalah congruent. Maksudnya sama je. Arc length ini sama dengan arc length ini. Sama. Okay, nah, itu kena nampak dulu. Jadi bila awak nampak yang tu, awak akan nampak bahawa benda ni boleh dibahagi kepada 6 sectors. Dengan inilah arc dia. Okay, jadi bila kita boleh bahagi 6 sectors, maka kita tahu sudut dia adalah 60 degrees. Okay, maksudnya sudut ni 60 darjah. Semua ni 60. Okay, sebab dia equal kan? Rajin pula kita tulis semua kan? Okey, kemudian kita tahu ini adalah radius. Okey, kalau sini 60, maksudnya yang ni 2 ni 120 kan? Secara automatiknya sebabkan radius, this is isosceles triangle, jadi yang ni pun akan jadi 60. Ini pun 60, ini pun 60. Jadi
Jadi daripada tadi yang kita mula-mula kita kata dia isosceles triangle, rupa-rupanya yang ini adalah equilateral triangle. Okay, sebab 60, 60, 60. So yang ni akan jadi radius. Maksudnya panjang ni sama. Panjang ni sama. So bila kita dah nampak benda itu, and then dia bagi perimeter biru ni adalah 20 pi. So macam mana nak dapat perimeter yang satu ni? Jadi awak fokus kepada satu sektor saja. Okay, satu sektor ni. Fokus kepada situ. So nak dapatkan arc length ini, okay, kita akan ambil R theta kan. Formula dia S equals to R theta. Yang mana theta dia 60 darjah. Kita nak dapatkan R. Yang kita dapat 20 pi ni adalah 6 kali benda ni. Dia ada 6 kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi kita akan dapat satu persamaan. Okay, 6 times sebab ada 6. Okay. Yang ni adalah R theta. Okay, pi over 3 ni, ni lah 60 degrees ni cikgu tukar pada radian. Okay, darab dengan R. So sama dengan 20 pi. Okay, jadi you boleh solve dekat R ini dan sebab tu dia suruh bagi kepada integer terdekat kan. Okay, so you dapat 10. Okay, so sekarang ni kita dah tahu radius dia 10. So itu menjawab soalan A. Okay, so soalan kedua. Okay, dia tanya. Ni, area kawasan kuning ni. Okay, area of this yellow yellow region ni. Okay, macam-macam cara nak boleh buat untuk dapatkan area kawasan kuning ni. Macam-macam cara. Okay, ada yang mungkin ambil area of triangle ni tolak dengan area segmen ni. Tapi cikgu nak buat area of triangle yang besar tolak dengan area biru. Okay, macam-macam cara yang cikgu tunjuk dekat sini tak semestinya macam ini. Okay, so kita cari, cikgu nak cari dulu ni. Side dia dulu. So cikgu fokus kepada this triangle. Okay, so yang ni kita dah tahu dah 10. Okay, tadi kan kita dah tahu di 10. Yang ni kita tak tahu. Yang ni kita tahu 30 degrees. Macam mana cikgu dapat 30 degrees kan, you bahagi dua lah. Okay, sebab tadi kan dia 60 darjah kan. So dekat sini ni. Yang ni 60. Okay, ni 90. So yang ni 30 lah. Okay, so jadi you boleh dapat panjang X tu. Maka panjang X tu guna cos. Okay, guna cos sahaja untuk relate. So you akan dapat 8.66. Jadi yang ini 8.66, yang ni pun 8.66. Okay, sebab dia isosceles triangle kan. Isosceles triangle, lepas tu sini 90 darjah, maksudnya panjang ni dengan ni sama. Itu semua benda-benda basic lah awak kena tahu. Okay, so jadi awak dapat panjang dia adalah 17.32. Okay, bila kita dah dapat panjang ni 17.32, yang ni sebenarnya adalah equilateral triangle. Okay, macam mana tahu equilateral triangle? Sebab tadi kan dah tahu dah yang ni 60 darjah. And then congruent yang ni pun congruent kan. So this is actually equilateral triangle. Jadi awak boleh terus tulis, terus cari area of this yellow triangle. Okay, setengah. Cikgu senang, cikgu guna formula solution of triangle je. Okay, setengah darab. Yang ni 17.32. This one also 17.32 sine 60. Okay, so dapat 129.90. 129.90 ni yang besar ni. Okay, settle untuk cari area of triangle yang kuning tu. Soalan nak yang kawasan kuning ni. Okay, so kita dah settle yang cari yang besar ni lah. Okay, sekarang ni kita nak cari yang biru ni sebab tadi cikgu nak bekerja daripada area besar triangle ni tolak dengan area yang segmen biru ni. Okay, sekarang ni kita fokus pada segmen yang biru ni. Okay, cikgu keluarkan ni. Ni senang nak nampak ni. Okay, cikgu keluarkan. So jadi macam ni. Okay, so ni adalah satu biru ni ya. Bahagian ni. Okay, so yang ni kita dah tahu 10-10 radius daripada tadi. Yang ni kita dah tahu 60. So dengan senangnya awak boleh dapatkan area of this segment. Okay, dengan nak buat macam mana? Cari area of sector dahulu. Okay, yang ni 60 ni tukar pada radian lah. Okay, so dapat area of sector. Kemudian cari area of small triangle ni. Cikgu lukis bagi besar ni. Kalau tu semua duduk kat sini pening nampak kan. Lukis bagi besar. So dapatlah 43.40. Jadi untuk dapat kawasan biru ni. Ni yang dekat sini. Cikgu tanda biru jugalah. Sini ni. Okay, untuk dapatkan kawasan ini. Ni dibesarkan eh. Kan lain tak faham pula. So kita akan ambil area of sector. Okay, tolak dengan area of triangle. Okay, so dapatlah satu ni. So
So kita ada 6 yang sama. Jadi kita buat apa? Ambil lah, daraplah dengan 6 hasil tolak tu. Kemudian ambil lah area of yellow triangle ini, tolak dengan yang tadi biru tu. So dapatlah jawapan 75.54. Jawapan ini selalunya akan ada range lah, sebab it depends juga kepada awak tukang kalkulator macam mana kan. So jangan risau, oh cikgu saya tak dapat tepat 75.54. It's okay, as long as jawapannya awak dekat-dekat dengan situ, kaedah awak betul, awak jangan risau. Okay. So jadi kena tengok gambar rajah ni baik-baik. Okay, pecahkan macam tadi kan. Kita tak payah nak fokus dalam semua-semua kawasan sebab benarnya sama. Jadi sebenarnya kita hanya fokus kepada satu ni saja, sektor ini saja. Okay, kalau awak kurang jelas, nanti awak boleh dengar balik recording ni. Okay, ataupun kalau tak faham juga, tanya cikgu awak. Okay, alright. Seterusnya. Okay, soalan ke-13. InsyaAllah lepas ni soalan dah agak mudah. Mudah ke? Okay, sikit lah. Okay, diagram 10 shows the front view of a part of a roller coaster track in a miniature park. Okay, the curved part of the track of the roller coaster is represented by in the equation of, okay, yang diberi tu with point P as the origin. Okay, find the shortest vertical distance. So, yang apa benda shortest vertical distance from the track to ground level. So, mestilah yang inilah yang kita nak cari. Okay, soalan ni semuanya soalan SPM. Jadi awak boleh nampak lah macam mana dia nak tanya. Tapi ingatlah, ni cikgu tak cakap tadi ni soalan kebat. Kan, kebat. So, kita bukannya soalan SPM. Kan lagi ada yang pula lemah semangat dah tengok soalan macam ni kan. Kita bukan 100% soalan kebat. 50% je. Dia lagi 50% tu yang awak boleh skor tu. So, jangan takut dengan soalan kebat. Okay, apa pun buat je. Bagi faham. Belajar bagi faham. Itu saja. InsyaAllah tak dapat markah penuh kebat, kutiplah separuh markah. Okay, so sekarang ni bila dia bagi P tu adalah origin, maksudnya cikgu boleh letak macam ni. Letak exist. So bila kita letak exist, dia akan lebih mesra sikit dengan kita. Kita nampak, oh ni graf. Nampak macam bentuk graf. Okay, so kita nak cari jarak ni. Okay, nak cari jarak ni. Nak tahu jarak ni, you kena tahulah dahulu. Minimum point ini minimum point kan. Kena tahu macam nak cari minimum point lah cikgu dah ajar. Cari minimum point dia dx equals to 0. 20 kali dah cikgu sebut kan. Okay, so jadi kita pun buat differentiate yang persamaan diberi tadi dan equate to 0 dan you solve it. So you dapat 0 dengan 8. Okay, kita akan ambil 8. Tak ambil lah 0. Okay, kita ambil 8. Okay, so bila kita ambil 8, kita akan dapat y tu negative 4. Maksudnya kat mana negative 4? Sini negative 4. Okay, kalau awak ambil 0, tak ada apa lah kan dapat 0 kan. Dia tak kena dengan konteks soalan. Okay, kenapa cikgu tak ambil x 0? Kalau cikgu ganti kat sini, dapat 0 kan? Dapat 0. Tak jadi 4 kan? So, jadi bukan benda ni tak kena dengan konteks soalan ini. Bukan kata salah kira tak? Tak salah. Okay, so bila kita dapat y tu negatif 4, maksudnya sini yang negatif 4. Sebab tu kita conteng kan, kalau sini negatif 4, soalan nak apa? Soalan nak yang ni. So apa nilai dia? Sini 5. Sini 4. Sorry, sini 5. Sini 4. So apa jarak ni? Dengan mudahnya terus keluar jawapan 1. Okay, senang je soalan ni. Soalan ni soalan tahun bila saya tak ingat. Okay. Alright. Seterusnya kita pergi kepada ni markah dia lah. Okay. Example 14. Soalan topik apa ni? Okay. Diagram 11 shows part of a rectangular wall painted with R, blue, R red, blue, yellow. Lepas tu dia ulang. So the height of the wall is 2 meter. Maksudnya yang ni 2 meter. 2 meter ataupun 200 cm lah. Okay, cikgu tu konsep siap dengan cm sebab yang ni pun cm kan? Yang ni pun cm kan? Okay, kemudian dia kata the side length of the first colored rectangle is 5 cm. Maksudnya 5 cm tu apa? Yang ni ni. Yang ni ni adalah 5 cm. Okay, kemudian the side length of each subsequent colored rectangle increase by 3. Maksudnya the next one ni akan jadi 8. The next one ni akan jadi 11. Okay, faham dah konteks soalan? Okay, it is given that the total number of the colored rectangle is 54. So 54 ni apa? 54 ni merujuk pada bilangan rectangles ni.
Okay, so soalan tanya, find the side length in cm of the last colored rectangle. Okay. Okay, so jadi kat sini, mungkin awak boleh nampak dah ni topik apa. Mungkin ada yang dah nampak dah ni adalah topik progression. Okay, tapi kalau tak nampak progression pun, manually pun awak boleh jawab soalan ni. Tapi kena faham bila you faham masalah dia kan. Okay, so tadi kita dah tahu yang ni 200 cm kan. Okay, yang ni 5. Lepas tu jadi 8. Lepas tu jadi 11. Cikgu kalau selalu soalan progression, cikgu selalu suruh budak tulis progression ni. Tulis. Sebab bila awak tulis, maka bila dia kata 54 ni, apakah 54? Adakah dia TN? Adakah dia SN? Adakah dia N? Dia D ke? Dia A ke apa? Banyak ni huruf nak main ni kan. Dekat TN ke? A ke? D ke? SN ke? N ke? Yang mana satu? Faham balik soalan. Rectangle pertama, 5. Rectangle kedua, 8. Rectangle ketiga, 11. So dia kata, find the side length of the last colored rectangle. Total ni 54. Jadi apakah 54? Bila kita faham, maka kita tahulah 54 ni adalah merujuk kepada nilai N. Maksudnya sekarang ni, side length untuk rectangle pertama, iaitu term pertama 5. Term kedua 8, term ketiga 11. So cikgu nak tahu untuk rectangle ke 54, apa dia punya side length setelah tambah 3. Kalau awak rajin tak reti juga nak jawab guna formula TN ni, awak kena senarai lah sampai 54. Kan? Lepas tu gaduh lah, tak cukup masa kan? Ada data dekat buat cara jawab. So sekarang ni kat sini, apakah progression dia? Kita dah tahu dah nilai N, progression apa? Progression arithmetic progression. Okay, so you carilah T54. So A plus N minus 1 times D. D awak 3, 8.53. Okay, maka you dapat 164 cm. Okay, alright. So that's answer question 1. Okay, next. To answer question number 2, the total length in cm of the painted wall. Total length. Maksudnya saya nak tahu ni. Panjang ni. Maksudnya apa? Kalau yang ni rectangle pertama ni 5, rectangle kedua 8, dah panjang dia 13, betul tak? Kemudian tambah pula rectangle yang ketiga iaitu 11, dia jadi 13 tambah 11, dah 24 kan? So sekarang ni kalau sampai ke 54, berapa panjang ni? So apakah itu? Yang kita nak cari ni apa? So bila kita faham, kita ubah dalam ayat kita sendiri, kita duduk bercerita dengan diri kita. Macam saya cakap tadi lah, bermonolog dengan diri sendiri, maka kita fahamlah yang ini adalah SN. S apa? S54 lah. Sebab kita ada 54 rectangles. Okay, so finding S54 using the SN formula for arithmetic. Jangan copy guna geometric pula. Kenapa cikgu guna arithmetic? Sebab tadi kita dah kata dah ni arithmetic progression. Kan? So jadi guna S54. Sebab itulah janganlah guna kaedah list sampai 54, ya Allah, setengah jam habis masa. Belajar untuk fahamkan formula TN dan SN. Okay, maka you solve, you akan dapat 4563 cm. Tak perlu nak tukar parameter ke apa sebab memang soalan minta in centimeter. Okay, so markah dia 2 setiap satu. Alright, okay, boleh nak? Okay, seterusnya. Ni dia tanya, which colored rectangle has an area of 28,000 square centimeter? Maksudnya sekarang ni fokus kita kepada satu rectangle ni, yang mana yang area dia tu 28,000. Kita tahu dah yang ni 200 cm dia punya tinggi tu. Jadi sekarang ni length dia berapa? Boleh cari kan, guna formula luas biasa je. So 28,000 bahagi dengan 200 tinggi tadi tu untuk dapatkan length ni. Okay, so you dapat length dia adalah 140. So sekarang ni nak tahu 140 ni yang mana? Maksudnya tadi kita list down tadi 5, 8, 11 tu kat mana ni 140 ni? Kat mana? Maksudnya kita nak tahu nilai N. Nampak? Cara kita kupas jawapan soalan tu. Okay, kita nak tahu kat mana nilai N kita. Okay, so kita guna formula TN. Okay, sebab kita dah tahu dah 140 ni TN. Kita nak tahu nilai N. Jadi solve, you akan dapat 46. So kita tahu it is a 46 triangle. Okay, a rectangle, sorry. Hence state the color of that particular rectangle. Yang ni kemahiran berfikirlah kan, kena fikir. Dia punya pattern dia adalah red, blue, yellow. Maksudnya macam ni. Triangle pertama, rectangle ke,
Okay, yang ni red, yang ni blue. Eh, cikgu silap, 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 silap gaya, silap gaya tulis. Sekejap eh. Okay, red, blue, yellow. So, satu, rectangle kedua, rectangle ketiga. Kemudian dia ulang balik, rectangle keempat, rectangle kelima, rectangle keenam. Okay, tak payah senarai sampai habis. Guna je logik akal kita. So, kita nak 46. 46 duduk kat mana? So, secara logiknya kalau senarai pun tak sini, ni, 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 mesti yang ni ke 45. Kan? Sebab tiga kan? Tiga, gandaan tiga. Okay? Ni ke 45. Maksudnya yang ke 46 akan duduk di red. Itu logic thinking sahaja. Okay, logic thinking kena ada juga. Nah? Okay, itu menjawab soalan yang ke, example yang ke 14. Okay? Alright, tak susah sangat ni kan? Okay, example 15. Okay, cikgu harap masih lagi bersama dengan saya lah. Okay, tak apa. Jangan risau cikgu. Saya dah rasa susah. Allahuakbar. Janganlah rasa susah. Okay, semua setiap masalah pasti ada penyelesaian dia. Okay, memang cikgu akui dia agak ada sedikit cabaran lah. Tapi bukan maksudnya sampai tak boleh nak buat langsung. Okay, tak apa. Belajar bagi-bagi faham konsep. Mungkin awak dalam keadaan tidak bersedia. Mungkin konsep pun masih lagi tak berapa kuat. Nah, insyaAllah dua bulan ni awak pulun sikit. InsyaAllah boleh jawab. Okay. Example 15. Okay, soalan ni memang cikgu sukalah soalan ni. Sebab jangan kata mencabar awak. Dengan cikgu pun kadang-kadang ada juga rasa tercabar jugalah kan. Tapi bila tengok-tengok renung balik, sebenarnya tak susah sangat pun. Cuma kita nak keluarkan. Nak keluarkan. Okay, diagram 12 shows a cylindrical container with the length of 20 cm placed on the floor against the wall. Okay, Q is a point on the edge of the base of the container. It is given that the distance of Q is 2 cm from the wall and 1 cm from the floor. Okay, yang ni mesti ada sebab ni dia bagi ni. Takkan yang ibu mesti ada sebab ni dia bagi ni. Kan, dia takkan bagi information tu saja-saja nak mengelirukan awak. Sajalah nak letak. Kan, wahal tak guna. Tak ada, tak ada. Di ISPN dia takkan buat macam tu. Okay. Okay, Mira wants to keep the container in a box with the dimension of 21 cm × 7 × 7. Determine whether the container can be kept in that box or otherwise. Simple je soalan dia. Soalan dia cerita dia sekarang ni, dia ada satu container ni. Okay. Dan sekarang, apa ni, dia nak simpan container ni dalam box ni. Muat tak muat? Itu je soalan dia. Lepas tu apa kena mengena yang nak rapat ke floor lah, ke wall ni, apa hal? Kan nak kata nak simpan dalam box tu pergi duduk kat lantai dengan kat dinding tu pasal apa? Okay. Pelajar bila dapat soalan ni dia memang tak tahu nak buat apa. Apa yang dia buat adalah cari volume. Sebab dia nampak 21.7.7 kan? Apa penggubal buat tak habis. Kita kira. Dia buat 21.7.7. Lepas tu dia blank. Blank nak buat apa kan? Nak cari volume box tu kan? Dia nak kira lah kot volume ni kan? Kalau sikit dari sini boleh. Boleh lah kot masuk. Mungkin itu teori dia. Dia nak kira volume silinder ni. Kalau kecil daripada volume ini, maka boleh masuk. Teori dia lah. Tapi sebenarnya tak boleh kita buat macam tu. Sebab ini adalah solid. Bukan liquid. Kalau liquid, ya lah. Kan solid ni, kalau volume ni kecil lagi pun belum tentu dia masuk kan. Sebab dimension dia. Okay, awak bayangkan sekarang ni. Kita ada box. Kalau cikgu ni nak lukis box ni dah lah. Tak berapa nak pandai lukis kan. Tengok. Okay. Panjang ni 21. Yang ni 7, yang ni 7. Okey, dari segi panjang, length, muat tak? Muat lah kan sebab yang ini 20. Okey, container ni 20. Kotak tu panjangnya 21. So, dari segi panjang, muat. Logik je. Tengok pun muat. 21, 20. Muat. Okey, dari segi lebar ni. Lebar ni. Muat tak muat? Nak tahu lebar dia muat tak muat, apa yang kita kena tahu untuk container ni? Nampak tak cara cikgu duk kupas soalan ni? Okay? Cara duk kupas ni. Kan? Dia tak boleh nak ambil pisau, kupas di bawang tu kan. Selapis-selapis macam tu lah. Okay? Sekarang ni nak tengok muat tak ni? Lebar ni. Panjang settle. Lebar ni. Lebar ni, kalau kita letak ni maksudnya dia duduk macam ni lah. Macam tu lah. So lebar ni akan wakil dia apa? Nampak dah kan? Walaupun lukisan cikgu huduh kan. Harap-harap nampak lah. Diameter. So sekarang ni awak kena cari diameter. Diameter benda ni, kalau dia kurang daripada 7, muat lah. Kalau dia lebih daripada 7, tak muat. 7 kan? Okay.
Nampak ah? Okey, so sekarang ni kita nak cari apa? Kita kena cari diameter. Okey, nampak dah cara cikgu ungkaikan masalah ni. Okey, so sekarang ni nak cari diameter. Volume tak diberi, surface area tak diberi. Macam biasa yang awak dah buat kan? Selalunya bagi volume boleh dah cari kan? Radius kan? Bagi surface area boleh cari radius. Tak bagi apa? Bagi benda ni je maklumat ni nak guna macam mana ni? Dia mesti ada sebab benda ni dia bagi. Takkan tersengih macam ni je kat sini kan? Tak ada sebab, mesti ada sebab. Tak apa, relax dulu. Okey. Cuba kita renung dengan mata hati. Ha, tengok apa bentuk ni kan? Tengok ni kan? Keluarkan dia. Okey. Yang ni titik Q. Keluarkan dia. Lepas tu dia kata 2 cm daripada dinding. 1 cm daripada floor. Okey, bila dah keluar, okay, ingat kita tujuan kita nak cari diameter. Nak dapat diameter kena tahu radius. Jadi yang ni radius, ini radius, ini juga radius. Okey, dia mula memang macam tu, kita conteng kan, conteng pi, conteng mai, conteng pi, conteng mai. Ni idea duk mai lah ni, duk mai lah. Okey. So sekarang ni kita dah tahu ini adalah radius, air keluar segitiga pula. Nah, tak apalah. Ha, lukis bila kan. Ha, ni radius, ni radius. Yang ni, apa dia panjang ni? Ni radius kan? Ini satu. Tu apa panjang ni? Ha, nampak? Idea duk main dah. R tolak satu. Okey, kalau dah nampak yang ni, boleh tak beritahu cikgu apa panjang ni? Ni radius. Mu ni radius. Ha, panjang radius lah. Yang ni dua. So yang ni apa? R tolak dua. Kemudian segitiga ni pun nampak ataupun tadi pun mungkin ada yang dah nampak lah. Tadi kan segitiga tu keluar dulu kan. Okey, sekarang ada R tolak 1, ada R tolak 2. Nampak dah? So macam mana kita nak redik tiga-tiga side ni? Ha, tiba-tiba keluarlah satu nama yang sudah awak kenali sejak awak form 2, iaitu Pythagoras Theorem. Ha, waktu mula-mula jawab tadi baca soalan rasa-rasa nak guna Pythagoras Theorem. Cikgu yakinlah tak nampaknya. Jangan kata awak, cikgu mula tentu nampak tau. Ha, tapi macam mana kita pergi, kita kupas dia selapis kan. Lukis, ha, dia macam tu lah kena buat sesuatu. Lukis pi, lukis mai kan, conteng lah apa maklumat aku ada ke kepuk. Ha, idea mai. Ha, okay, nampak segitiga tak ada. Saya yakin lah kalau awak memang selalu buat soalan matematik, awak nampak segitiga memang tak ada benda lain dah. Awak keluar daripada mula awak, baca terus teorem tu je dia keluar. Okay, sebab it's a right angle, triangle. So you can relate all these three sides dengan cara R tolak 1 squared plus R minus 2 squared is equals to R squared. Dapat equation ni, tak ada apa dah lah. Awak expand, awak solve lah equation, maka awak dapatlah R. Okay, kenapa cikgu ambil R5? Ha, ni semua cikgu tak mau terang lah. Dia nak ceritanya pasti macam mana tu benda ni je. Bawah-bawah tu, itu aja berawak. Okay, kenapa cikgu ambil 5? Kenapa cikgu tak ambil 1? Okay. Kalau cikgu ambil 1, 1 tolak 1 cik. Ha, takkan jadi kosong pula panjang ni. 1 tolak 2 takkan jadi negatif pula panjang radius tu, tak boleh. Ha, so dalam konteks soalan, tak boleh ambil 1. So kita ambil radius 5. Okay, kalau radius dah 5, maksudnya diameternya 10. Ha, tadi kita kata apa? Kita kata radius dia, okay, diameter dia mesti kurang daripada 7. Sebab kotak tu daripada 7. Okay, jadi mestilah muat tak muat? Ha, maka tak muatlah, tak bolehlah bubuh dalam kotak tu. Walaupun panjang dia lepas, tapi lebarnya tak lepas. Okay, jadi tak boleh. No, it cannot be kept in the box. Okay, sebab soalan pun tanya, can or cannot? Kan? So jadi that's why, sekali lagi, macam ni kan, cikgu sempat nak check jawapan ke? Kalau tak sempat, at least jawapan akhir dapat tengok menjawab tak soalan. Contohlah kan, kalau tadi kan tertinggal, apa ni, tertinggal 10, tinggal jawapan ke, berhenti di sini. Terberhenti sebab excited kan, ya Allah tak sangka dapat jawab-jawab soalan ni kan, excited. Dapat 10, terberhenti di sini. Oh, Cikgu Nurani ni kata, tengok balik soalan. Aku menjawab soalan tak? Tengok balik soalan. Eh, soalan bukan tanya diameter. Soalan tanya, boleh tak boleh? Aku tak jawab lagi. Barulah letaklah no. Nampak? At least itulah. Okay, kalau tak boleh, jangan nak check, go through balik. At least awak buat checking itu, okay? Alright. So sebenarnya soalan ni, bila kita dah dapat fikir, dah keluar gambar rajah ni, sebenarnya dia taklah susah dalam kerja dia, biasa je. Cuma nak keluarkan benda ni je. Memang, ni topik apa ni? Topik apa? Topik quadratic equations lah kot ni.
Okey, seterusnya example 16. Okey, ni soalan senang-senang dah. Okey, example 16. Nah, ni soalan biasa. A stall selling teh tarik gives choice to the customer of using either condensed milk or evaporated milk in their drinks. On a particular day, the stall has 70 cans of condensed milk and 48 cans of evaporated milk. The stall used 5 cans of condensed milk and 3 cans of evaporated milk in a day. So after how many days, the remainder cans of both milk are the same. So soalan topik apa? Okay, keluarkan masalah dulu. Maksudnya kita ada dua jenis susu. Okay, satu condensed, satu evaporated. So bermula dengan 70. Condensed dia mula dengan 70 cans. Okay, 70 cans. Kemudian dia berkurang 5 cans untuk setiap hari. Kurang 5, kurang 5, kurang 5 kan. So jadi awak set up progression dia. So you have 70, 65, 60 and so on. Okay, kemudian evaporated milk pula dia ada 48, start dengan 48 dan berkurang 3. So 48, 45, 42. So soalan tanya apa? After how many days the remainder cans, cans of both milk are the same? Maksudnya kita nak cari satu nilai TN yang bila dia berkurang-kurang, dia tiba-tiba dia jadi sama. Dia jadi sama. Jadi maksudnya kita nak buat apa? Kita akan buat TN is equals to TN. Okay. So condensed, maksudnya TN untuk condensed milk akan sama dengan TN untuk evaporated milk. Okay, untuk condensed milk you set up lah TN dia. Untuk evaporated milk pun you set up TN dia. Maka you solve lah untuk N, maka you dapat 12. Okay, yang ni a very simple question saja. Okay, cuma kita nak fahamkan lah. Okay, cikgu macam mana cikgu tahu yang ni progression? Sebab tu saya kata keluarkan maklumat. Bila kita keluar maklumat, keluar benda ni, kita nampak lah, oh ini progression. Progression apa? Arithmetic. Again, it's an arithmetic. Okay, soalan progression memang soalan yang paling best lah nak buat. Okay, but. Okay. Alright, seterusnya. Relax-relax, bertahan-bertahan. Ni second last ni. Third last. Example 17. Okay, diagram 13 shows the position and the direction of boats A, B and C in a solar boat competition. Okay, both boat A and boat B move in the direction of the water current. The velocity of water current is given by W and then velocity boat A, velocity boat B. So, determine how many times the resultant velocity of boat B compared to the resultant velocity of boat A. Cikgu ingat lagi pada tahun 2016 ni, soalan 2016. Soalan ni keluar ramai yang terkejut sebab apa? Sebab kata resultant. Wahal ada je dalam buku tapi mungkin cikgu jarang duk sebut kan. Jadi dia resultant, apa benda resultant dia ingat macam belajar fizik siapa ni soalan fizik. Memanglah ada kena-mengena kan. Okay. So kita kena tahu dahulu sebelum apakah resultant vector velocity bagi boat B dan boat A. Okay, kita tahu water current dia vector untuk water current adalah W. Vector A, boat A yang diberi boat B. Okay, soalan ni kalau senang nak faham lah, dia macam contoh awak naik escalator lah kan, dekat supermarket awak naik escalator. Kalau diri saja escalator tu bawa lah awak naik atas kan. Tapi bila awak dengan escalator tu berjalan, awak pun mendaki juga escalator tu, apa akan jadi pada kelajuan awak? Akan jadi lebih laju kan, you akan rasa macam terawang-awang tu. Dia macam laju kan, awak jalan naik, lepas tu escalator pun naik, so kelajuan awak bertambah. Sebab apa kelajuan awak jadi makin laju? Sebab apa? Sebab laju awak naik tu tambah dengan laju escalator tu. So sama lah macam soalan ni. Boat tu sebenarnya dia akan pergi lebih laju. Sebab apa? Water current tu sendiri pun menghala. Sebab hala dia orang sama. Okay. Jadi macam nak dapat resultant vector? Senang saja, tambah lah water current dengan vector A tu. So dapatlah velocity untuk A. Begitu juga awak buat untuk B. Okay. Sama cerita macam escalator tadi tu. Awak naik, kelajuan untuk kelajuan sebenar adalah kelajuan awak naik tu dengan tambah dengan kelajuan escalator tu. Itulah kelajuan sebenar. Jadi apa mahu awak akan jadi pergi lebih laju. Kalau awak pergi macam dulu kan budak-budak kan suka macam kalau escalator naik kau nak turun kan. Saja seronok nak main kan. So apa akan jadi? Duduk-duduk kat tangga tu je kan. Tak turun-turun. Kan sebab dia berlawanan. Dia tolak. Laju awak tolak dengan laju tu. Laju escalator tu. Okay, ingat escalator tu. Okay, so bila kita dapat vector A, vector B. So dia tanya, determine how many times the resultant vector velocity of boat B compared to boat A. Jadi kita nak tulislah vector B ni in terms of vector A. Cikgu ni parallel ke? Kita nak tulislah how many times lah, dia parallel lah. Kan, sebab bila kalau boleh tulis, dia parallel kan? Okay, so kita pun ambil B compared to A. So dapatkan lambda, awak buat untuk J pun awak akan dapat nilai yang sama. So you dapat 7/3.
Jadi jawapan dia adalah velocity B is 7 over 3 times the velocity A. You can compare also untuk J. J juga awak akan dapat lambda dia 7 per 3 juga. Okay. So that's answer question A. Kemudian untuk menjawab soalan B. Ni tak ada apa sangat, soalan A saja. Okay, soalan B pula dia tanya resultant of vector of both C. So both C dia bagi apa ni, ini dia punya vector, kemudian awak still juga kena tambah dengan water current tu punya vector. Okay, so tambah, so maka awak dapat 3i minus j. Dan soalan tanya unit vector, so unit vector macam biasalah, dapatkan magnitude, kemudian dapat magnitude. Okay, kemudian masukkanlah dalam, ambil vektor itu bahagi dengan magnitude. So benda ni basic sajalah, unit vektor. Jangan tak nak tanya, cikgu macam mana nak cari unit vektor? Formula dia memang macam ni dah cik, oi, cari magnitude and then you ambil vektor itu bahagi dengan magnitude itu. So that's answer question B. Okay, settle untuk soalan nombor 17. Okay, seterusnya kita pergi soalan 18. Oops. Okay, soalan 18 ni okay, yang ni pun agak jugalah kan. Okay, tapi tak apa sebenarnya, tak susah sangat pun sebab kita ni dah biasa, sebab time dia keluar ni 2015 ni, kita tak biasa lagi dengan soalan kebat. Jadi memang agak terkejut. Tapi bila sekarang ni kalau dia keluar mungkin tak apa nak terkejut dah lah. Okay, Susan wants to make a cap in the shape of a cone. Okay, as shown in diagram 14.1, the height of the cone is 24 cm. Okay, kemudian diagram 18.2 shows the net of the cone in the form of sector of a circle with center O. Okay, kemudian calculate the minimum value in cm of length and of width of the cut in the nearest integer. Okay, bila dia sebut minimum, pelajar time ni bila baca soalan, masuklah juga dengan awak, cikgu rasa tak boleh nak baca lagi ni soalan topik apa. Bila minimum ni dia tak nampak benda lain, dia nampak juga dx je. Pelajar selalu macam tu lah. Okay, time ini pun macam tu. Time ni lagi lah kan. Okay, nampak je minimum dia, soalan ni differentiation ke? Sebab cikgu kata kalau minimum, nak cari minimum dalam differentiation lah, dia dx0 apa semua kan. Ni soalan apa sebenarnya? Okay, kita tengok. Kita kupas dulu gambar rajah tu. Okay, dia bagi height dia 24. Okay. So sekarang ni cerita dia, soalan ni dia nak cari minimum width ni. Ni, berapa minimum dia dan berapa minimum length ni. Okay, itu soalan dia. Okay, dia bagi height cone tu 24. Kemudian diameter cone tu 17.8. Jadi awak boleh dapatkan radius 8.9. Okay, jadi bila dah nampak benda ni, tangan awak mesti gatal nak cari yang ni. Mesti punya lah. Sebagai student, you jangan fikir, cikgu perlu ke saya nak cari benda ni ya? Jangan fikir macam tu. Whatever yang you rasa macam, dah ada yang ni kan, duduk termenung ni tak tahu nak jawab macam mana. Tapi dah tulis dah conteng dah height 24. Oh, dia bagi 17.8, dah conteng 8.9. Boleh carilah benda ni. Tapi benda ni nak dapat jawapan ke tak? Yang tu semua you jangan fikirlah. You buat je. Sebab benda tu sekejap lagi dia akan, macam saya cakap tadi, dia akan bagi idea untuk apa yang awak nak buat seterusnya. So, guna Pythagoras theorem, kiralah. Tak tahu lagi nak pergi ke mana. Dapat 25.6. Okay. 25.6 ni ada markah. Kan? Kau tak dapat kutip pun ni markah ni. Sebab apa? Sebab sebenarnya ada guna. Okay. Sekarang ni kita kena buka mata kita lebar sikit. Ini kita dah dapat sending dia. Okay. The slanting height dia ni 25.6. Kalau saya bentangkan dia macam ni, kat mana 25.6 ni? Ni panjang ni. Kalau di sini, di mana? Dekat sini lah. Okay, tak percaya lah, pergi kerat lah. Okay, pergi kerat kon, tengok. Yang ni ni berwakili panjang mana? Panjang ni. Kalau sini 25.6, okay, sebab this is a sector tau, nak dapat kon. Sebenarnya kita buat daripada sektor kan. Okay, this one is also 25.6. Okay, daripada sini sebenarnya awak dah boleh jawab soalan minimum width. Ni semua ni, ni panjang ni. Ni panjang ni adalah 25.6. So apa minimum width dia, the nearest integer? Apa jawapan dia? 26 lah. Kan? Nampak? Dah menjawab dah soalan satu, jawab soalan. Sekarang nak jalan minimum length je. Okay? Alright. Nak dapat minimum length. Length ni panjang ni. Okay? Sekarang ni, kenapa cikgu tanda dx eh? Yang ni dah tahu dah, ni 25.6. Kita nak tahu ni lagi sikit ni.
Okay, so nak tahu yang ni, ni tahu. Okay, yang ni, okay, yang ni tahu, yang ni X tahu. And X tak tahu nak cari. Okay, dapatkan dahulu theta. Okay, macam mana dapat theta ni? Okay, theta ni kita akan guna ni. Okay, yang cikgu tanda merah ni. Okay, pada kun ini, yang mana satu dia? Nah, kalau tadi kan panjang selanting ni adalah dia punya radius sektor di sini kan. Jadi yang merah ni, arc line merah ni yang mana? Dekat cone ni dia yang mana? Ha, ni kena imagine sikit lah. So dia adalah yang ini. The circumference. The circumference of this cone is the arc length of this sector. Okay. Jadi kita boleh cari circumference ni. Kan kita tahu radius kan? So it's 2 pi r. 2 pi r. Okay. Dan yang ini sama dengan arc length ini. Arc length ini formula dia r theta. Radius 25.6 darab dengan theta 1. Jadi awak boleh solve 2.185. Okay. Dah dapat theta ni, theta yang besar ni. Ingatlah cikgu nak cari X ni. Nak cari X, cikgu nak sudut sikit ni. Ha, sudut ni. Cikgu nak sudut ni. Okay. So yang ini ni kita tahu this is 90 degrees. This is 90 degrees. Jadi you can get lah theta tu kan. So you ambil 2.185 minus pi over 2. Pi over 2 ni 90 degrees lah. Okay. So you akan dapat 0.6142. Ha, so dah dapat dah theta ni 0.6142. Maka awak boleh guna sin, okay, x over 25.6 equals to sin 0.6142, maka you dapatlah x 14.75. So yang ni 14.75, panjang ini, panjang ni is 25.6. Jadi kita tambah dua-dua, kita akan dapat 40.35. So panjang semua ni 40.35. Jadi minimum length kita apa? 41. You ambil the nearest integer. Cikgu kenapa tak ambil 40 sebarang? Oh 40.35 dapat 40. Cik kalau you ambil 40.340 tak cukup lah. Terkerat kat sini kan. Ha, okay, kena ambil the nearest integer yang lebih. Ha, dia bukan masalah rounding off kat sini. Dia you kena ambil the nearest integer yang melebihi 40.35, that will be 41. Okay, alright. So itulah untuk menjawab soalan A. Okey, sekarang nak jawab soalan B. Soalan B tak ada masalah dah lah. Okey, sebab dia tanya find the area of the unused card kan. Maksudnya kita nak cari area mana ni, ni area ni. Ni. So idea dia apa? Area of rectangle tolak area of sector. So maklumat semua dah ada. Kita dah ada length, width untuk cari area of rectangle. So that is 1066. Area of sector pun kita dah ada, dia punya angle, kita dah ada dia punya apa ni radius, maka kita tolak sahaja. So soalan B tak susah sangat. Okay, sebab kita dah dapat yang mencabarnya dekat A lah. Okay, alright. Seterusnya soalan yang terakhir. Okay, diagram 15 shows the position of two B's P and Q. Okay, the coordinates of P and Q are 94, 4, 8, 92 respectively. Okay, dapatnya maklumat tu tulislah garis. Ni soalan ni keluar, cikgu tak ingat lah tahun berapa, 2013, 14, 15 je tu lah. Awal-awal dulu, awal-awal kemunculan kebat. Ha. Sampai jadi isu soalan ni, viral ni tau tak soalan ni. Okay, and then this is 94, 4, 8, 92. Dia viral ni sebab apa? Sebab dekat sini lah ayat dia. Both bees flies towards each other on a straight line with different velocity. The velocity of BP is 3 times more than velocity of BQ. Budak bila tengok velocity ni terkejut. Eh, macam mana soalan apa ni motion time tu, ni topik kinematik so dikenali sebagai motion. Macam mana topik motion duduk dalam paper 1 sebab ni soalan paper 1. Sebab cikgu duk kata soalan motion tak keluar paper 1 tapi tiba-tiba keluar paper 1. Semua dia panik dah. Wahal dia bukan soalan motion pun. Okay, tapi menariklah cara dia nak bagi tahu. The velocity of P is 3 times more than velocity of Q. Find the distance of BP from its initial point when it meets BQ. So jadi sekarang ni depa ni berjalan towards terbang towards each other. Jadi dia akan berjumpa di satu titik. Okay, di satu titik. Kemudian soalan nak distance P dengan titik ni. So macam mana nak cari ni? Apa maklumat 3 times ni? Lalu yang kita tahu ratio ni kan. Tapi yang ni velocity. Fikir logik eh. Kalau dia terbang 3 kali ganda laju, lebih laju daripada BQ, jadi jarak dia mestilah 3 kali ganda juga kan. Betul tak?
Mestilah jarak dia pun 3 times. Itu je. Kan? Velocity 3 times, so jarak dia mestilah 3 kali ganda sebab lebih laju. Jarak dia cover lagi banyak. Okay. Bila cikgu dah tulis macam tu, awak ni soalan tanya apa? Soalan tanya ni, nak cari jarak ni. Distance tu. Jadi nak cari distance, kena tahu koordinat R. Kena tahu koordinat R. Jadi, so bila dah nampak dalam bentuk macam ni, kan senang. Oh ni cikgu guna formula MN. Nampak bila kita dah nampak dalam bentuk gambar aja, tak ada masalah lah. Terus dapat cari R guna formula MN dan dapat koordinat R, maka terus cari distance ER. Nak kupas soalan tu saja. 3-1 tu. Tapi soalan ni ada ni lah jugalah kan. Okey. Maka selesailah untuk 19 soalan hots yang cikgu bincang hari ni. Okey, so cikgu minta masa sedikit lagi sebab cikgu nak share lah. Okay, dapatan daripada apa yang komen-komen yang baru ni cikgu baca dalam webinar kan. Okey, tips cikgu nak bagi sebab ada yang kata cikgu dia macam, sebab ada cikgu faham dalam situasi awak baru lepas trial kan. Ramai yang kata soalan trial susah, cikgu tanya, tanya pendapat pula tu. Cikgu soalan trial susah lah, tanya saya, memang tak lah kan. Tapi kenapa mungkin di kalangan awak rasa susah? Cik, pada pendapat saya mungkin awak kurang bersedia. Okey, dalam keadaan sekarang, dalam keadaan belajar online kan. Walaupun PDPR itu berlaku, dia macam kadang-kadang tak berlaku. Yalah PDPR pun tak masuk dan sebagainya lah. Tapi tak apalah, cikgu tak mau ceritalah benda yang dah jadi. Nak ulang balik masa pun tak boleh. So sekarang ni dengan ada masa lagi sebulan, dua bulan ni, kita nak buat apa? Kita periksa 24 Mac. Okay, 24 hari bulan 3. Hari ni 17 hari bulan 12. Jadi selagi ada masa, ni masa ni, selagi ada masa, selagi itulah awak ada, masih ada peluang untuk baiki result. Jangan give up sekarang sayang-sayang weh. Ada yang dah nak give up, ada yang dah nak pasrah, jangan. You masih ada masa. Bukan esok nak exam, ada lagi. Jadi sekarang ni dalam tempoh ni apa nak buat? Sebab ada yang tanya cikgu macam mana sempat ke saya, boleh ke saya lagi dapat A, macam mana saya nak study topik apa. So sekali lagi cikgu ulang. Benda ni cikgu dah share hari tu dalam webinar saya, webinar index number. So hari ni cikgu ulang ni sekali. Cikgu minta masa sikit eh, mungkin 5-10 minit untuk awak bersama saya. So kalau ada kawan-kawan awak yang dah masuk tidur tu, tolonglah panggil-panggil masuk balik. Okay, masuk balik ni cikgu Nurani nak bagi tips ni. Panggil keluar. Oi, orang kampung. Mari dengar ni tips hujung-hujung ni. Okay, macam mana nak buat revision? You mulakan dengan cikgu dah pesan topik phase 1. Okay, topik phase 1 ni topik apa? Cikgu sarankan kalau yang baru nak mulalah, okay, yang terkapai-kapai ni, awak pergi dekat sini dulu. Index number, solution of triangle, linear law. Awak settlekan tiga benda ni dulu. Okay, index number, nak guna soalan apa cikgu? Boleh tak saya nak guna past years question? Boleh, cikgu pun buat webinar dengan awak pun ambil past years question. You all ni, bendanya sama je. Okay, cuma apa ni, bilangan soalan, jumlah markah yang tu saja beza. Okay, dari segi konten sebenarnya tak lari jauh. Okay, index number, and then you buat solution triangle, and then you buat linear law. Linear law tu yang bahagian lukis graf. Bahagian graf tu, 10 markah. Tadi pun Cikgu Salawati ada cover juga linear law. Cikgu Salawati dah cover dah tiga-tiga benda ni semua ni. Kebanyakan benda ni semua dah di cover dalam webinar petang tadi. Siapa yang tak ikuti, nanti tengok balik recording. Okay, you study tiga benda ni. Buat benda ni ni. Simple saja. And then baru you buat topik graf, topik yang lain-lain ni. Settle phase 1, baru you move kepada phase 2. Topik-topik ini. Soalan ambil lah, soalan pasir pun tak apa, soalan buku pun tak apa, soalan set pun tak apa. Phase 2. Lepas tu barulah you pergi pada topik-topik ni. Okay, itu cara revise. Okay, cikgu tahu juga ada juga yang kata cikgu saya dah buat latihan yang banyak. Tapi masih lagi tak dapat result, masih lagi gagal. Dia persoalannya macam mana you buat exercise tersebut? Banyak. Adakah banyak? Banyak tu macam mana? Apa takrifan banyak awak? Banyak tu berkualiti atau tidak? Sebab cikgu tahu buku sekarang ni semuanya full solution dekat belakang. Kan? Kalau tak tahu, pasal macam tengok soalan klipot-klipot, tak tahu terus selok jawapan belakang. Memahamkan jalan kerja. Sebenarnya itu tak bagus. Okay, zaman cikgu dulu belajar,
Jawapan kat belakang tu jawapan akhir saja. Jadi kami kena fikir macam mana jawapan tu dapat. Cari buku sini, cari buku sana, tanya kawan sampai dapat jawapan tu. Tapi pelajar sekarang dia tak ada cari tu. Dia sebab apa, jalan kerja dah ada kat belakang. Jadi dia tengok saja. Buat latihan, banyak, dia macam mana, bagi saya tak semestinya banyak. Yang pentingnya faham apa yang awak buat. Okay, faham atau awak hafal. Jangan jangan menghafal. Zaman sekarang you belajar subjek apa pun you tak boleh hafal. Subjek apa pun, tak semestinya MS saja. Subjek apa pun you tak boleh hafal. You kena faham. Okay, jadi buat exercise tu, buat dan fahamkan kenapa. The big why. Cikgu selalu pesan kat anak murid cikgu, why, why, why. Kenapa jalan kerjanya begitu? Masalahnya sekarang ni budak ni dia seronok dekat nak how je. Macam mana benda tu dibuat? Macam mana soft soalan ni? Tapi kenapa jalan kerja begitu? Dia tak tahu. Why ni? Why ni kena tahu? Kenapa cikgu buat macam ni? Kenapa cikgu bahagi? Tanya cikgu. Kalau cikgu tak jawab, cikgu kena buat je lah. Cikgu tu nak kena tu. Okay? Kena tahu. Why? Okay. Mena rujuk cikgu lah kalau tak faham kan. Tanya cikgu. Ataupun kawan-kawan awak yang yang lebih pandai lah. Okay? Dan bila jawapan salah, apa yang awak buat? Biasalah student akan buat corrections. Macam mana buat corrections? Macam mana? Cikgu selalu pesan kat student bila kita buat salah, okay, wrong answer, okay, kita dapat jawapan yang salah. Macam contohlah nanti dapat kertas trial balik kan. Awak tengok, oh aku dapat kosong markah. Jalan kerja awak buat tapi dapat kosong. Selalunya student buat apa? Dia akan minta lah jawapan kertas kawan dia yang dapat markah tinggi tu. Kononnya nak tengok macam mana buat. Lepas tu dia tak peduli dah jalan kerja dia yang salah tu. Itu yang tak betul tu. Sebab bila kita buat salah, jawapan kita tak dapat, kita kena buat apa dulu? Kita kena tengok adakah kenapa kita tak dapat jawapan tu. Sebab memang kita tak tahu dan memang kita tembak je. Kalau contoh kan awak jawab soalan tu, tengok awak dapat markah kosong. Lepas tu dapat kosong, oh soalan ni memang aku tak tahu, aku tembak je. Tak apa, yang ni selamat lagi tau. Sebab apa? Sebab awak tahu, awak tak tahu. Yang risau yang ni. Perasan tahu. Kan? Tahu aku confident tadi jawab soalan tu. Tengok-tengok dapat kosong. Kan? Perasan tahu. Okay? Perasan tahu ni dia boleh jadi careless mistake. Kan? Careless mistake cikgu tak risau sangat juga lagi. Sebab apa? Mungkin the next time you buat, you tak berlaku dah careless mistake ni kan? Tambah tolak salah ke, tekan calculator salah ke. Dia tak berlaku dah. Tapi yang cikgu paling risau adalah ini. Wrong concept. Yang ni yang paling risau. Okay? Sebab kalau wrong concept ni, okay, awak tak betul kan, awak akan bawa lagi benda tu the next time. Okay, jadi ni nasihat cikgu yang mana yang study teknik tak berapa nak betul tu. Okay, tengok balik. Tengok balik. Sebab mustahil lah cikgu rasa kan kalau awak akan gagal kalau awak buat latihan tapi cikgu markah saya masih sama. Memang pelik. Mungkin ada bahagian tak kena. Buat latihan macam mana? Soalan apa yang awak buat? Awak kena rujuk cikgu awak lah. Rujuk cikgu, cikgu saya dah buat latihan. Saya buat soalan-soalan macam ni. Biar cikgu kaji. Kat mana yang tak kena? Kan? Mesti ada sepunca dia. Dia tak mungkin lah orang buat latihan kan. Cikgu saya dah buat dah. Saya dah buat dah. Khatam semua trial. Kertas trial. Tapi tiba-tiba gagal juga lagi. Pelik. Ada something is wrong somewhere. Okay? So, ni cikgu nak kongsi. Siapa tak dengar ni rugi. Okay. Awak target apa? Awak golongan yang mana? Awak nak dulu saja atau awak nak A? Sebab cikgu tahu ada dua golongan kat sini. Satu dia dulu pun dia dah syukur. Satu kalau boleh dia nak lah A. At least A minus. Okay, kalau nak A, markah kita ada 180. Okay, untuk MRSM 30% itu markah lulus. Untuk MRSM. SPM cikgu tak tahu. Mungkin 30, mungkin bawah lagi cikgu tak tahu. Mungkin tinggi lagi tak tahu. Okay, kalau nak dapat 30%, awak kena dapat at least 54 markah. Daripada both papers, you kena dapat 54 markah. Okay, macam mana nak dapat 54 markah daripada 180? Dulu cikgu boleh bagi tahu lah paper 2, paper 1 kan. Tapi sekarang ni sebab kita pun tak tahu soalan tu nak duduk di mana. Jadi cikgu combine sajalah. Okay. First kali, ni. Yang ini. Yang ini ni, insyaAllah lah dia akan keluar session C lah kot. Cikgu difahamkan macam tu lah. Tapi tak tahulah. Kok tiba-tiba dia buat benda lain kan. Tapi harap-harap dia session C paper 2 lah. Okay, sebab dia soalan ni kan. Okay, yang ni. Pastikan 20 markah. Okay, yang ni 20 markah. Kemudian linear law, graph. Cikgu tak tahu dia nak keluar paper 1 ke paper 2 tapi bukan nak jadi nujum lah kan. Tapi graph ini cikgu yakin lah keluar kot kan. Kalau tak keluar ni marah saya lah. Sebab setakat ni tak pernah lagi tak keluar.
Okey, 10 markah linear law graph tu tau. Kalau cikgu saya memang tak reti lah linear law graph ni, saya nak jawab soalan lain. Cik, buat bagi reti. Buat bagi reti. Memang kena reti juga sebab ni paling senang. Okey, alright. Ni 10 markah. Kemudian trigonometric graph. Macam tadi cikgu Salawati ada share. Ha, itu pun buat. And then simultaneous equation. And then 3 variables ni pun saya rasa mungkin akan ada lah. So yang ni akan 5 markah, 5 markah. Kalau yang ini saja yang awak jawab, koordinat geometri sekolah major ni, cikgu boleh letak kat sini, just kalau kata dia keluar soalan biasa. Bukan soalan, apa ni, bukan soalan kebat. Kalau soalan kebat, mungkin ada setengah awak mengalami masalah lah nak jawab kan. Tapi kalau bukan kebat, kutiklah at least 8 markah. So kalau kirakan total kat sini ni, awak boleh dapat at least 54. Memang boleh lulus. Buat yang ni je, tak jawab lagi soalan function, quadratic function, semua tak jawab lagi. Buat yang ni je. So boleh study mula dengan yang ni, bagi yang zero ni. Okay, bagi yang nak dapat A, target dia A. Yang tadi tu yang ni of course lah you kena buat juga eh. Okay, tadi cikgu dah bagi tahu. Cikgu Iwan pun dah cakap. Soalan semua dibuat based on 5:3:2. Dia punya ratio. Okay, soalan SPMRSM pun macam ni juga. 5 ni sebab 3 ni sebab 2. Memang kita ikut. Cuma awak merasakan susah mungkin bila awak jawab langgaran tidak bersedia. Okay, tapi tak apalah, dah benda tu dah berlalu, kita lupakan saja. Whatever results kita kena hadap. Sebab kita kena tanya diri kita berapa banyak kita bersedia tu. Yang kata saya dah buat seusaha sehabis baik. Sehabis baik yang macam mana? Kan? Kita fokus kepada berapa bulan lagi ni yang kita nak buat supaya kita boleh capai. Okay, so kita kena dapat, katalah kita saya ikut standard markah MRSM 70% A-. Okay, SPM cikgu tak tahu. Okay, nak dapat 70% kena dapat 126. 180 ni maksudnya paper 1, 80, paper 2, 100 eh. Okay, dapat 126. Kalau kata 5, dia ratio dia 5. 5 ni aras rendah, mungkin soalan rutin lah. Soalan rutin ada 90 markah. Jadi semua soalan rutin awak kena boleh jawab. 90 markah. Soalan sederhana, kita ada 54 markah. So awak katalah awak skor 30. Soalan aras tinggi ada 36 markah. Katalah awak skor 10, awak akan dapat 130 markah. 130 markah lebih daripada 70, cik. Okay. Tapi siapa yang dapat A ni, maksudnya yang ni rendah dengan rutin ni, hak biasa-biasa ni, tak boleh lah, tak boleh jawab. Kena boleh jawab. Sebab cikgu dah spare dah kat sini untuk awak hilang markah. Yang ni kena boleh jawab. Okay, jadi jangan risau siapa yang target nak pass, siapa yang target nak A. Yalah kalau boleh cikgu memanglah nak semua A, of course lah kan. Tapi tak apa, we start small. Okay, targetlah aku nak improve, ada improvement. Ya, yeah, ada sebulan dulu selagi ada masa, jangan putus asa. Okay, so ini cikgu punya cadangan lah. Okay, alright. So last kali, jangan give up. Okay, jangan give up. Okay, one day you will thank yourself for never giving up. Biasalah, ini cabaran kita. Okay, so janganlah fokus kepada kekurangan yang kita ada. Sebab awak mungkin kata, oh cikgu kami ni belajar PDPR lah, tak bersemuka lah. Mungkin ada sedikit kekurangan di situ bila cikgu tak bersama dengan awak. Tapi cuba juga tengok kelebihan yang awak ada. Yang batch-batch lain tak ada. Iaitu apa? Kalau cikgu nampak satu je video tu. Video dan recording kelas. Selama ni cikgu mengajar kat kelas mana ada siapa record? Nak ulang balik mentok lah. Record tak ada. Tapi awak ada recording tu. Kelebihan awak. Ni webinar ni, tahun lepas ada webinar tapi tak sebanyak tahun ni. Tak ada tu webinar topical. Ni pihak MARA, BPM sendiri buat. Okay, bukan seorang, bukan kata awak je nak berjaya. Parents awak doakan awak berjaya, cikgu doakan awak berjaya. Ni pihak-pihak MARA dekat MARA pun doakan awak berjaya. Okay, jadi fokus kepada yang ada kelebihan. Jadi bila buat latihan, buatlah dengan cara yang betul. Okay, so di akhir sekali saya minta maaf lah sebab ambil masa lebih sikit. Dan cikgu selaku penutup kepada webinar tahun ni, okay, mewakili guru-guru MRSM dan juga pegawai MARA di BPM. Okay, memohon maaflah jika sepanjang kami buat webinar ni ada di mana kekurangan dan kesilapan. Cikgu minta maaf banyak-banyak. Okay, dan kami semua mendoakan kejayaan awak semua. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.